Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Bersama saya Ruknudin Zainur Tamliha Khamsani. Elfi Mudi, Leha Ramli Anda sedang menonton rancangan Kisah Rukia SD <laughs> Apa khabar semua? Diharapkan anda semua sihat Dan saya yakin anda semua tak sabar untuk tajuk pada hari ini iaitu Dajjal Para penonton Kisah Rukia SD YouTube InsyaAllah hari ini kita ada 10 kongsi kisah Kalau kita sempat habiskan semua Dan sebagai permulaan ni kita mulakan dengan kongsi pengalaman Tapi memandangkan keadaan pada saat kini Timbul persoalan Ustaz Dah nak kiamat ke? <laughs> jadi persoalan itu yang boleh jawab Hanyalah Allah Subhanahu SWT Tak ada orang tahu bila akan berlakunya hari kiamat Tetapi dalam agama kita diterangkan Ada tanda-tanda besar dan ada tanda-tanda kecil Dan insya Allah kita akan ambil semua tanda-tanda besar Untuk diterangkan pada setiap minggu Mana sana? Sini Tengah-tengah Sungguh aku singit. Oh, sorry. kita, kita salah kamera. Salah oh, kamera. Okay. Kalau yang ramai-ramai tengah-tengah eh. Kamera. Oh, okay. Oh, okey okey okey. Okey, minta maaf ada ada technical glitch <laughs> Kalau Elfi Lehamnya ni kan. Elfi Lehamnya tengah-tengah. Uh, ah, yeah, ya, okey. Ke sana, ke sana. Okey. Okay. Uh, okay. Okey. Sorry, kita tengah test kamera yeah. Oh, ya. sikit. <laughs> dan uh, anda semua nampak pada hari ini tetamu undangan kita pada hari ini Elfi dan uh, Leha. Apa khabar anda berdua? Selamat Hai, datang. Allah, uh, thank you for having us to, uh, today in the uh, in the stage today <laughs> live. No, alhamdulillah. So far ada tak uh, kisah punya listeners bersama you? Uh. Yes, alhamdulillah ada. Oh, ada eh? Recently, ah. recently? Recently ah. Uh ada baru last week kita jumpa satu masyaallah alhamdulillah masyaallah Masya Masya ya mana? haru ai eh taklah gerak, gerak, gerak. <laughs> <laughs> alhamdulillah terima kasih kirazi uh, orang kata viewers kerana bersama-sama LF dan lihat insyaallah ya yeah. terima kasih para pendengar kirazi jom kita mulakan dengan mempelajari tentang hari kiamat sebagai permulaan perlu kita faham eh sebenarnya hari kiamat adalah salah satu daripada rukun iman yang enam mempercayai wujudnya hari kiamat dan uh, hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam <Salam Salam>. bila dipilih uh, menjadi nabi itu sudah menunjukkan dekatnya dengan hari kiamat. Dan salah satu tanda besar iaitu dengan kemunculan dajjal. Soalan yang pertama yang saya akan terangkan bukan terangkan tanya kepada anda semua dan saya terangkan jawapannya insya-Allah ialah cuba komen nanti eh. Soalan saya ialah Dajjal dah muncul ke belum? Ke kita tunggu dia lahir nanti mata dia satu macam Cyclops? So mana satu Okay Jom kita Tengok komen-komen sikit uh, Jom Kita tengok komen Sebelum kita mulakan Ataupun apa yang uh, Contoh uh, Penonton Kisah Ruki Aziz Youtube Live Kalau you tahu Apa kena-mengena Dacal Ataupun hari pembalasan Ataupun hari akhirat ni Apa yang you boleh terangkan Sorry bukan hari akhirat Hari kiamat Hari kiamat ha, Apa yang you boleh terangkan Sedikit sebanyak Maybe in short You letakkan Maybe kita boleh baca satu-satu Okay so, Fan Vlog Salam keluarga KRIZ Lagi dalam feri Nak balik dari kerja Wow Feri ada wifi eh <gbinary> Taklah, Saya rasa ni Ferry isi dia dari Batam Atau pun kerja oil and gas, and gas ni Oh ah, Masya Allah kan? Chubby Dubi Maasalam Ya Ustaz Dan pendengar Seti Kerezi Tak lupa Juger Elfi dan Liha Yojo Yojo Okay Kenal tak kenal okay. Remy Yoshiki Ustaz order make lagi Atau dah boycott Dah kita Dah boycott dah Kita dah boycott dah Kita sekarang makan uh, Ahmad <laughs> <laughs> saya saya makan Ramli burger je sekarang. Ramli burger. je sekarang. Omar Rakyat, Assalamualaikum. Background memang kena dengan situasi Gaza. Oh, Masya Oy, Allah. Masya Allah. Kita mendoakan bagi sesiapa sahaja yang jelah uh, menjadi mangsa dalam hal ini. Hmm. <laughs> lah. Semoga diberikan kesembuhan dan diselamatkan. Hmm. Remy dah lahir ke negari di pulau. Tunggu masa kena lepas. Oh, Masya <laughs> Allah. Pulau mana ni? Pulau Ubin? dan <laughs> okey so Sekadar itu saja uh, al-jassasa jaga ad-dajjal tu Abu Muaz. Okey, jom. Okey. Kita mulakan dengan sebuah hadis yang sahih. Ini kisah hadis ni para penuntut kisah rukyah SD berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di mana seorang sahabat yang pada waktu itu beragama Kristian, eh, Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari pada satu ketika dia ni naik kapal dengan serombongan sahabat-sahabatnya yang lain dan kemudian cuaca menjadi teruk membuatkan mereka tersadai di sebuah satu pulau. Jadi betul lah apa diterangkan tadi oleh salah satu komen tuan, dia tersadai pada satu pulau. Bila mereka semua tersadai pada satu pulau, maka mereka dikejutkan dengan seekor naga kasih. Memang seekor pun lah, seekor binatang yang berkaki dua, yang boleh berbicara dan diterangkan Tami Madari bahwasanya binatang ini bulunya begitu tebal. Dalam hadis itu menerangkan sehingga mereka tak tahu mana yang depan, mana yang belakang. Namun binatang ini yang berdua kaki datang kepada Tamim Badari dan rombongan sahabat-sahabat yang lain dan mereka bertanya, "Wailah kama anta?" Kan, apa benda ni? Siapa engkau? Jadi makhluk itu, binatang yang berkaki dua yang berbulu tebal sampai tak tahu mana depan mana belakang mengatakan ana al jassasa aku adalah al jassasa nama binatang tu binatang yang boleh berbual dinamakan sebagai al al jassasa pindahkan cerita al jassasa ini menjemput tami dari dengan serombongan sahabat yang lain untuk pergi ke sebuah rumah ni jekap datang sini ya, ada seseorang sedang menanti dan dalam hadis tu kalau tak silap saya diterangkan tempat tu seperti tempat peribadahan eh So dipanggil untuk pergi ke rumah ini Tamim Madari melihat di hadapannya Ada seorang lelaki yang dua kali ganda saiz besarnya Dan digari pada uh, Handphone terjatuh <laughs> Gangguan <laughs> Digari pada lehernya Dan juga digari pada kaki dan tangannya Jadi Tamim Adari pun terkejut Dan bertanya Kau siapa pula? Dahlah tadi nampak Al-Jasas lah. Kan sekarang ni nampak lelaki double the size Kemudian dirantai pada tangan dan leher dan, dan kaki. Dia tanya, siapa engkau? Jadi lelaki ini, para penonton kisah Rukaiyat Zee, bertanyakan beberapa soalan sebelum dia jawab siapa dia. Dia tanyakan soalan, empat soalan. Soalan yang pertama dia tanya, kalau tak sini, tak in order eh, based on the hadith. Dia, terangkan, dia tanyakan, Terangkan aku tentang Bukhair At-Tabari. Bukhair At-Tabari ni maknanya sebuah, kata orang tu, tasik. Okay. Tabari di Tabaria. Ya. Kalau bahasa orang putih dia panggil Lake Galilee. Jadi lelaki tu bertanya kepada Tamim, apakah masih ada air? Tamim pun menjawab, "Yes. Masih ada air pada tasik tersebut." Lelaki yang besar tu menjawab balik, "Satu hari air ini akan kering." Para penonton kisah dari KSZ pergi Google Lake Galilee, G A L I L E E atau Bukhari Tabari. Awak pergi tengok kering ke atau masih ada air mm -hmm. Benar apa yang diterangkan dari lelaki tersebut Lelaki besar tu Airnya sudah tak ada Soalan yang kedua Again based on this hadith Saya tanya bukan in order based on the hadith eh, Tapi soalan-soalan ni -soalan saya ingat Yang kedua Terangkan aku tentang Pohon kurma di uh, Palm dates di Baisan Terangkan aku tentang Pohon-pohon kurma yang banyak di Baisan Baisan ni mana para penonton Kisah Dukit Aziz Iaitu di Jordan So lelaki yang besar tu tanya Masih banyak tak pohon-pohon kurma di Baisan? Tamim pun menjawab Ya memang banyak Lelaki yang besar tu jawab kembali Satu hari tempat itu Tak akan ada ataupun kekurangan pepohon kurma And yeah. betul if you cari tempat Baisan tu Dah tak ada dah orang Membuat pohon-pohonan kurma Soalan kedua eh Lelaki besar tadi pun bertanyakan soalan yang ketiga Terangkan aku tentang seorang lelaki yang ummi Ummi ni maknanya yang tak boleh membaca kan? Bila Tamim dengar Tamim terkejut Kena ingat Tamim pada waktu ini Belum memeluk agama Islam Dia masih beragama Kristian Jadi dia tahu tentang keadaan orang Arab Di mana ada seorang lelaki yang ummi okay, Yang mengaku dirinya sebagai Nabi Which is referring to Nabi Muhammad SAW Jadi lelaki yang besar tu tanya Sudah muncul ke belum lelaki yang ummi ini Tamim terkejut Tamim menjawab yes Dia dah muncul Lelaki besar tu bertanya Bagaimana reaksi orang-orang sekeliling beliau? Tami menjawab ada ramai yang tidak mahu ikut Lelaki besar tu menjawab adalah baik sebenarnya jika mereka mengikut Soalan yang keempat ditanyakan oleh lelaki besar tadi Terangkan aku tentang Zagar Fountain Zagar Fountain ni kira macam tempat keluarnya air Yang Zagar, nama tempat dia Zagar If you google di mana Zagar ni sekarang berada di Palestin Israel Eh? Lelaki tu tanya, apakah manusia menggunakan air itu untuk pepohonan uh, sekeliling? Tamim pun menjawab, ya mereka gunakan. Bila dah macam gini, Tamim dah bingit. Dia kata, aku datang nak tanya kau siapa, kau tanya aku empat soalan. Sekarang aku nak tanya kau siapa? Para penonton kisah azi maka dijawab oleh lelaki tersebut dalam mafum hadisnya, Aku adalah Al-Masih. Bermakna, aku adalah Dajjal. Bermakna para penonton kisah Loki SG Dajjal ni bukan tunggu dia nak lahir Dia dah memang ada dah Bila tamimah memang dari balik ya, Dilepaskan oleh lelaki Dajjal tersebut Dengan Al-Jassasa Kembali berjumpa dengan Rasulullah SAW Rasulullah mengatakan Benarlah kisah yang kau terangkan tadi Rasulullah bilang Aku takjub dengan apa yang kau lalui Hatamim Dan Rasulullah menunjukkan satu arah Satu hari nanti Dajjal ini akan berjumpa atau muncul di tempat Rasulullah tunjuk situlah Ada satu daerah di situ Rasulullah tunjuk jadi dia berakhir begitu sahaja. Menjawab persoalan kita yang pertama ialah, apakah Dajjal dah muncul? Jawapannya sudah ada guys. Dajjal sudah ada. Which comes to soalan yang kedua. Kalau dia dah ada, dia berada di sebuah pulau dan di pulau itu ada binatang yang bernama Al-Jassas. Ah. Which ulama' pun ada yang pertikaikan kalau salah satu tanda kiamat besar munculnya Dabbah, binatang yang melata, binatang yang berbual. Salah satunya, pandangan dari ulama mengatakan kemungkinan Al-Jassasa itulah yang akan muncul. Wallahu ta'ala alam bisawab yang mengetahui hanyalah Allah taala. So, Dajjal berada di sebuah pulau. Pulau yang agak terpencil dan uh, cerita daripada Tamim tu kalau dia menaiki kapal terkena storm. Kemudian akan tersadai di pulau tersebut. Di manakah pulau tersebut? Jawapannya, bukan pulau bin. Okay. <laughs> Jawapannya, di sebuah pulau yeah. yang berada secara rahsia. Wallahu ta'ala alam di mana? yang berada di uh, pelusuk dunia ini Allah Ta'ala beradanya di di mana hmm. Soalan ketiga Ustaz Dajjal ni jin ke orang? Bisi jawapan dia Saya biarkan Ustaz Tam Likha akan sambung penjelasan mengenai Dajjal Over to you Ustaz Tam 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 okay. Masya Allah Alhamdulillah uh, Bila Ustaz Ruh ceritakan Tamim bin Awus Ad-Dari Uh, beliau ni orang Nasrani. Uh, Nasrani paham-paham lah orang kauman ni. Eh. Oh ya, yeah, lepas tu dia uh, masuk Islam dulu nak uh, bilang. So, yeah. bila dia bertemu Rasulullah tu, dia dah, dia dah masuk Islam. Hmm. Kira ditanyakan dan inilah uh, diterangkan, diceritakan, dikhabarkan oleh Ustaz Rukunuddin tentang hadis ni. Hadis yang sahih. Hadis ni tiada yang sangkal. Para ulama, ijtima' semua okey. Dan 30 orang ni yang nampak memang jelas. Uh, dan Al-Jassasah ada yang diterangkan dalam pandangan ulama yang lain. Tapi pandangan ni kecil. Ha, uh, dia kata pandangan yang kecil ini minoriti dia mengatakan Al-Jassasah mungkin syaitan. Ha. Dan bila dia cakap wailak, like, ma anta, dia kata celakalah engkau dan siap, celakalah siapa engkau. Mm -hmm. Dan orang Arab pada ketika itu kalau diterangkan oleh ulama kontemporari dikatakan orang Arab ni jenis tak takut. Oh, ha, tu. Kita kalau nampak <laughs> Tak payah cakap lah Nampak putih anak semua dapat yeah. kan <laughs> ha, Bayangkan orang Arab Nampak binatang yang rambutnya panjang Saya kata tu Dia masih boleh stay berbual So dalam hadis tu Conversation dia stay quite long Kemudian jasa-jasa bawa lah sampai rupa Dajjal. So bila Ustaz Ruk kata Dajjal diikat tu memang diterangkan besar. So bila sahabat apa ni, apa ni Tamim ni tanya, memang diikat, dia tanya apakah engkau? Dia tak cakap siapa tau, apakah engkau? Kerana Dajjal tu besar. Tapi besarnya bukan besar jayin. Tapi dia besar daripada orang biasa. Yes. Ha, dan gagah besar. Dan diikatnya dia kata dada, kalau dalam riwayat tu, saya cek, dia punya lutut sampai dada ke tangan dia gini. Yes. Ha, kan? Dia hmm. tu habis kan? besinya besi yang besar dan tidak boleh gerak kecuali mulutnya boleh berbicara seperti apa yang dia khabarkan masya-Allah tabarakallah sama ada dia jin ataupun manusia diterangkan dia manusia ini diterangkan para ulama dan dia lelaki dia bukan perempuan dan matanya kalau kita tengok cerita X-Men Cyclops kan kita mata tengok monster-monster hmm. banyak yang mata satu dan sebagainya bukan dajal mata satunya buta dalam riwayat yang sangat kuat dikatakan seperti anggur yang busuk betul mata dia kan kemudian dia ada tulis kafara itu di antara Dajjal punya keterangan. Kemudian saya ada catit sikit lah buat catatan. Pasal cerita bab Dajjal ni, ataupun hari kiamat, dia satu panduan yang kita kena tengok the sources must be from hadith yang sahih. Kalau tidak, it will be a conspiracy theory. Betul lah. Eh? Ha, kita kata salah-salah. Ustaz Ruh cerita tadi, perfectly from hadith. Semuanya betul. Saya cek. Masya Allah. Jadi bila kita tahu Dajjal ni dah berbuat Dajjal maksudnya chaos. Ataupun dia buat kekacauan. Dan diterangkan juga eh, kalau diterangkan, Uh, dia akan keluar dari Khurasan tempat yang Rasulullah Khurasan. tunjuk tu Khurasan ataupun Asfahan. diterangkan Iran kan yes correct Iran so tempatnya Iran so kalau you rasa uh, sekarang kita tahu keadaan Iran Iran ni one of the superpowers betul dia di antara negara yang ada nuklear Russia uh, China America dan tak banyak eh ada beberapa superpowers yang ada nuklear and in fact Iran punya is one of the most high tech so kemudian diterangkan dia ada satu perkampungan nama dia uh, di Asfahan Khurasan tu tempat tu sorry kat bawah ada orang tengah disco eh tak dengar tak dengar <laughs> tak dengar tak dengar tak dengar okey okay. disco <laughs> uh, kemudian di tempat perkampungan itu dikatakan nanti Yahudi kan Tempat situ memang ada perkampungan Yahudi Dan akan datang 70 ribu Yahudi, 70,000 Yahudi yang akan ikut Dajjal bersama Dan akan mengil, mengelilingi dunia Means Dajjal akan pergi satu dunia dengan orang Yahudi yang terpilih tu 70,000 dengan peralatan ataupun orang kata weaponry yang sangat canggih dan kuat. Ha, mereka ni untouchable. Kemudian Dajjar akan <coughs> mengelilingi bumi selama 40 hari. 40 hari. Ha, dalam hadis yang sahih sahih eh 40 days. Dan the first day, hari yang pertama tu diterangkan oleh para ulama dalam hadis yang sahih sepanjang setahun. Dan diterangkan kalau sepanjang setahun tu kemarau ah ha, tak ada hujan tiada makanan dan siapa yang ada hujan dan makanan dajal dajal pegang power tu dia punya sihir dia sihir yang paling tinggi yes, yes. bukan macam dukun-dukun sekarang ah oh. ha dukun-dukun yang kita yeah. uh, yang kisah rukiah yang kita cerita selama ni <laughs> ha, itu semua kuncu-kunci saja eh dajal punya sihir at its peak hari pertama lamanya macam setahun diterangkan pada hari yang kedua hari yang kedua selama dikatakan sebulan Hari yang ketiga dikatakan seminggu Ataupun orang Indonesia kata dua pekan Kalau menurut Dr. Khalid Basalamah kata dua pekan Ustaz Wadi Anwar mention dalam bahasa Melayu kita Satu minggu Pada hari keempat lah baru hari itu macam biasa So dalam this 40 days The first 3 days ni lain Dasi masa lama. Dia panjang. Dan dikatakan bila kita tengok jam Jam kita tidak akan berkesan Dan kadang malam tu nampak lama je. Paginya panjang pagi tak malam-malam Kemudian para sahabat tanya kepada Rasulullah SAW Apakah kami perlu solat dia kata bagaimanakah kami nak solat? Rasulullah kata solat macam biasa. Bila masuk waktu solatlah. Solat macam biasa. Ditanyakan juga. Pak sahabat tanyalah kalau tiada makanan, macam mana kami nak makan? Dia kata makanan orang mukmin pada ketika itu yang ada iman yang sejati, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar dalam hadis yang sahih, maka mukmin itu akan kenyang dengan izin Allah. Ini di antaranya. Okey, kemudiannya bila hari yang fourth day tu kira dajal dah jalan lah. Diterangkan tiada satu pun inch of tanah kat dunia ni dajal tak pijak. Studio ni pun dia akan pijak. Rumah kita kat rumah tu penduduk penduduk eh. Pen penonton kisah Rukia Aziz YouTube Live Rumah you pun akan Dajjal akan sampai ha, Dikatakan Wallahu alam itu Di antara kekuatan sihirnya Dan dikatakan Teknologi pada ketika itu Sangat hebat Sampai Dajjal boleh Kelilingi dunia Kalau ikut akal Memang tak masuk akal You can never travel around the world every inch of the land. Setiap satu tapak ni Dajjal pijak dengan kekuatan dia. Dan pada ketika itu, Dajjal punya target untuk memurtadkan semua orang Islam. Yang yang bukan Islam senanglah untuk Dajjal kan. Kira memang dia akan automatic join. Orang Islam akan join Dajjal satu persatu. Diterangkan kalau para ulama sekarang, orang yang tidak solat, minum arak, berzina, tak bayar zakat, makan riba, ni semua akan ikut Dajjal automatic tak payah tak payah macam tak payah cakap-cakap tu dajal datang you can just ikut je. Nauzubillah harapnya kita tidak tergolonglah eh. Keluarga Kisaro KSD, orang-orang mukmin, orang Islam di seluruh dunia yang teranyanya sekarang pun insya-Allah tidak mengikuti dajal. Kemudian dikatakan eh diterangkan bila semua ikut tu sampailah so dajal jalan-jalan-jalan dia akan pergi ke Madinah. Hmm. Dia akan pergi ke Madinah tetapi dia tak boleh masuk. Ha, diterangkan macam Ustaz Ruk cakap kan. Nanti satu part tu, conversation tu, dia akan cakap dia akan pergi ke Madinah. Dia hanya pergi hujung Madinah tapi dia tak boleh masuk. Dia ada sempadan. Ha, kalau kita pergi nanti buat Umrah, ataupun uh, kita pergi Mekah Madinah, dia ada penerangan sedikit. Tapi itu uh, ulama' kata, kita tak sure exactly where Dajjal akan stay. Tapi dia ada satu sempadan tu yang, sini tanah haram, sini bukan tanah haram lagi. Means it's not part of haram main lagi. Kemudian Dajjal tak happy. <coughs> Kenapa dia tak boleh masuk? Dia memang tak happy kerana ada dua malaikat yang menghunuskan pedang di gerbang pintu Betul. Madinah. Kira Dajjal, kira Dajjal wobble Dia nampak tu malaikat dan dia tahu tu malaikat. dan kemudian dia bawa semua dia punya pengikut naik satu pergunungan yang tinggi, bukit yang tinggi berdekatan dengan Madinah. Dia katakan, kau nampak istana putih tu? Dia kata itulah istana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak cakap sallallahu alaihi wasallam lah. Dia kata itulah istana Muhammad. Itulah istana Nabi Muhammad. Iaitu Masjidun Nabawi yang kita pergi kalau kita pergi umrah kita dah pernah pergi yang dalam ada raudhah dan sebagainya itu nanti dajal akan tunjuk dan dikatakan nanti dajal cakap putih tau dan kalau you tengok betul-betul sekarang Masjidin Nabawi dia dah dia dah mengarah ke putih-putihan banyak benda-benda dia dah tukar putih apa nama tempat tu Darul Baidah kan ha, Darul Baidah ha. okay. kemudian bila dah sampai tu uh, diterangkan juga eh, bila dajal sebelum dia belah <laughs> ni bahasa kasar sikit eh. <laughs> sebelum dajal jalan dia tak puas hati tu dia hentakkan kakinya. Ini, ini sihir Dajjal. Ooh, Kemudian maka so bergegarlah of Madinah. Ada earthquake, yang kuat. Kemudian maka keluarlah bertempiaran orang-orang munafik di Madinah. Time tu di Madinah bukan semua orang Islam yang sejati. Ini hadis tau. Oh. Bukan saya cakap. Eh. Tapi you janganlah pergi Madinah sekarang. You label orang munafik di situ. <laughs> Jangan. Kita tak ada hak tu. Yang bila Dajjal buat tu, yang takut semua akan keluar. Yang keluar semua akan ikut dia. Yang ditinggal berbaki orang di Madinah, itu orang-orang yang beriman. Dan kita doa lah Semoga para ulama kata kalau boleh jangan doa sampai jumpa mereka Pasal fitnah dajjal terlalu kuat Kalau boleh lah Tapi kalau kita hidup zaman tu doa Ya Allah semoga kita bersama Imamul Mahdi Dan juga Nabi Isa AS Kalau tidak kita pasti akan join dajjal Ya. Yeah. Okay. Kemudian last Ini satu cerita yang saya pernah jumpa hadis lah. Dan ini saya dengar pun cerita daripada Ustaz Wadi Anwar Dan Dr. Khalid Basalamah pun ada cerita Dia ada satu pemuda ni nanti daripada Madinah dia akan keluar dan Dajjal akan tanya, Apakah kau tak tahu aku Tuhan? Kemudian budak muda itu kata, Bukan, kau Dajjal. Kerana ada tanda-tanda ciri-ciri Dajjal dia nampak. Kemudian Dajjal geram sangat. Dikatakan ada yang Dajjal membelahnya dua. Ada yang kata gergaji, ada yang kata tetak. Dibelahkan dua budak tu pemuda, eh? dia kata syab. Syab ataupun syabab. Kalau syabab dikatakan umur lebih kurang belasan tahun sampai 40 tahun. So kita yang 40-40 semua insyaAllah masih syabab, eh? masih youth dia kata pemuda ni dibelahkan kemudian dengan sihir dajjal tu disambungkan balik hmm. ketika disambungkan dia tanya budak tu balik adakah engkau percaya sekarang aku tuhan budak tu still kata tak hmm. dan dalam riwayat ada beberapa riwayat kata end up dia try lagi sampai budak tu tak mati dan dia give up ah ha, itu diterangkan itu Allah nak tunjukkan kepada dajjal yang bahawa dia tidak berkuasa hmm. ha, so dan Allah nak memalukan dajjal Allah nak menghina dajjal budak pun kau tak boleh bunuh walaupun kau telah bunuh ramai yang lain jadi dikatakan, bagi negeri ataupun negara yang tidak beriman dengan Dajjal, semua akan dibunuh. Kemudian negara itu akan kemarau, susah. Um, orang kata bencana alam, malapetaka. Dajjal akan rosakkan. Siapa yang ikut dia semua akan berjaya, makan, sihat. Dikatakan, pengikut Dajjal akan berfoya-foya, berpesta, buat benda maksiat. Dan sekarang kalau awak boleh tengok, in fact, di negara Riau, you tahu, eh, negara yang sangat dulu bumi yang sangat bersih. Sekarang awak tengok, sekarang selebriti semua dah buat konsert kat sana Ini di antara tanda-tanda yang Things like that will happen Dan sudah berlaku di tanah Islam Yang bukan tanah, bukan Singapura tau Kita cakap kat sana Kemudian kita kita move forward Kemudian sebelum eh, Dajjal, Dajjal ke Israel Dia diterangkan Babulud Satu tempat Babulud lah. ha, Babulud diterangkan Kemudian sebelum tu Dajjal akan jumpa satu kaum yang sangat besar Orang kata tak tahu kat mana lah Orang kata mungkin China China pasal ada billions kan dia kata wallahu alam because yang antara yang terbesar China India ini dia antara yang besar tapi dia tak terangkan dalam hadis tu tak specify kat mana dajjal akan bertemu dengan ketua masyarakat tu is is considered the leader lah okey dia orang kata dia ultimate leader dan semua orang akan dengar cakap leader ni kemudian dajjal akan cakap dengan orang tu lah aku tuhan kamu kemudian ketua tu ketua pada puak tu kata apa bukti yang kau tuhan kami Kemudian Dajjal kata Mana ibu ayah kau Dan dapat tahu ibu ayah pada ketua tu dah meninggal Dah mati Dajjal menghidupkan Hidupkan balik, kedua-duanya Dibangunkan Kemudian ibu ayah kepada ketua tadi yang bangun daripada mati tu kata Kau ikutlah Masih Dajjal inilah Tuhan Kemudian bila pengikut tu ikut Semua yang ramai-ramai itu satu kali ikut Dajjal Itu yang Dajjal makin lama Makin besar, makin besar, makin besar Dan Dajjal punya kekuatan tentera tu if you can imagine the whole entire civilization umat dunia sekarang ni sebesar itu akan ikut dajjal dan sikit je yang ikut nabi Isa dengan imamul mahdi kemudian barulah kemudian diterangkan yang dua tadi yang bangun daripada mati tu mak ayah dia tu sebenarnya diterangkan itulah syaitan yang berupa melakukan kesihir yang tinggi untuk menjadi manusia yang bangun daripada mati tak ada orang yang mati akan bangun balik sebab tu kalau dalam cerita-cerita rukyah Roh bangun balik ni semua nonsens eh. Itu adalah dajal. <laughs> yes, okay. So kita kadi shot. Dajal mencerita ni kalau saya nak usah ruk tengok Kalau usah usah cerita pun dalam YouTube satu jam lebih dalam kitab dia berkitab kitab berjilid jilid. So impossible untuk kita cerita dalam masa yang ringkas. Just to kadi shot. Nanti mereka akan pergi bayar bulut Israel. Israel sebenarnya tanah Palestin lah. Ha, kalau, kita tahulah, kalau kita tahu lah. Kalau kita tahu betul-betul. Kemudian di sana diterangkan tempat-tempat tu semua akan naik palang-palang um, dan tempat yang tinggi mereka sedang membina istana Dajjal. Sekarang dikatakan you google YouTube you akan nampak orang buat. Tempat sana eh, khusus. Kemudian semua pengikut Dajjal akan stay kat sana. You can imagine siapa-siapa yang tak ikut kata Rasulullah SAW, tak ikut pada agama Islam akan join dia. Kemudian adalah Imamul Mahdi. Ini uh, ni cerita ni dia lain topik uh, eh lain topik lah <laughs> lain topik boleh ah yeah. uh, nanti kita start lah next time ya yeah. ada satu soalan yang saya nak tanya kepada anda semua para uh, penonton kisah Ruki Dajjal dah nampak powerful dia macam mana eh ha, sampaikan ada yang menerangkan kalau dia pijak lautan tu sampai bekulali dia je hmm. ni bermakna ada yang menafsirkan kekuasaan dia tu sampai laut pun dia kontrol okey bermak bermakna kepada soalan seterusnya saya ni kan Agak-agak macam mana Dajjal mati ha, Nanti insya Allah pada masa-masa mendatang Dan kita akan terangkan Satu persatu tanda-tanda besar kiamat Si bawa hantu je Hantu korang takut Kiamat dia punya tanda Lagi menakutkan You see the empat tanda yang Dajjal tanya tu ya. Lake Tobari Air dah kering eh? Pound in Baisan Dah tak ada dah Zagar Fountain so, kan? dengan munculnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita kemudian yang bila diterangkan dajal akan cakap tau. Maka mulialah siapa yang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dajal sendiri cakap. Because dia tahu siapa yang tak ikut akan ikut dia. Ha, itu yeah. yang diterangkanlah. Nauzubillah. Yeah. Kemudian dikatakan bila dajal keluar um, kaum kaum muslimin ataupun orang satu dunia dah tahu dajal keluar dikatakan eh kalau tentera kau muslimin dikatakan dalam hadis yang sahih dikatakan kalau boleh dalam dalam hadis yang sahih menerangkan isteri dan anak-anak kita kita ikat di rumah maksudnya jangan si keluar pasal kalau mereka keluar mereka akan ikut dajjal ini dalam hadis Rasulullah terangkan tapi sekarang kita tak akan dapat fahami macam mana kita nak takkan kita sayang isteri kita dengan anak kita kita keluar pergi mall betul kita keluar pergi sini pergi pergi makan-makan dan benda tu pada akhir zaman benda tu dah tak jadi pelik dia jadi normal kerana siapa yang tak dengar cakap Rasulullah, Rasulullah Dia Rasulullah. akan ikut Dajjal Maka kalau dikatakan ikat, ikatlah Kerana benda itu akan berlaku Dan bukan kerana kita takut Dajjal Tapi kerana kita dengar Hadis Rasulullah, SAW. Itu di antaranya Nanti kita sambung Imamul Mahdi Kemudian Nabi uh, Isa Dabba. Nabi uh, Isa Kemudian nanti Ya'jub ya Majuj Dabba oh, Kita best. akan terangkan Pelan-pelan lah pelan-pelan yeah. Selain benda cerita hantu ni Cerita-cerita tentang keagamaan. yang kita, Keagamaan yang kita perlu tahu lah yeah. So yeah. jangan lupa praktislah lah Baca suratul kahfi ayat 1 Supaya ayat 10 eh Ada hadis Sunnahnya Supaya, kita kata tu selamat daripada Siksaan dajjal Okay Alhamdulillah 500 orang yang sedang live Sedang mengambil manfaat Baru setengah jam Kita ada 10 kisah ni Macam mana ni <laughs> InsyaAllah kita cuba kita Laksanakan Baik Untuk kisah yang pertama Saya minta izin saya dulu dan kemudian 1 2 3 4 5 6 7 tengoklah okey saya mulakan dengan perkongsian kisah yang pertama hal terkena sihir pemisah Assalamualaikum ustaz tolong gunakan nama fir bukan nama sebenar untuk cerita ini semasa saya berada di sekolah menengah rumah tangga ibu bapa saya bergoyang kerana orang ketiga keadaan rumah saya tidak tenteram dan beras kelam sentiasa ibu saya dalam keadaan terdesak berjumpa dengan perawat Ternyata banyak simptom yang jelas menunjukkan rumah saya ada gangguan sihir. Adik lelaki saya yang baru berumur 3 atau 4 tahun pada waktu itu selalu menangis jika berada di ruang tamu. Rumah saya ada koridor dan adik saya selalu kata, Tutup tingkap! Tutup tingkap! Suara budak 4 tahun lagi eh. Saya selalu naik bingit kerana tak faham kenapa dia menangis. Mak saya akan suruh saya tutup tingkap supaya adik saya berhenti menangis. Satu lagi simptom, orang dalam rumah pun selalu tak tenang dan marah-marah. Oleh itu, saya sering pergi ke rumah kawan baik saya untuk belajar. Oh, kesiannya. Sebab rumah saya tak aman. Rumahnya hanya beberapa blok dari blok saya. Saya selalu pergi rumah kawan saya selepas balik sekolah sehingga lewat malam. Saya akan buat homework dan ulang kaji di rumahnya. Saya selalu pulang lewat malam lagi-lagi kalau hujung minggu. Pada suatu malam. Saya balik selepas jam 12 malam. Semasa saya lalu koridor di tingkap rumah saya Serta nampak Tahu nampak apa? Ada bunga-bunga kecil berwarna putih Ini oh, bunga melur agaknya eh? Dalam hati saya ni Mesti seher yang dia tu hantar Dalam kemarahan dan kebodohan saya Saya sepak bunga tu Dan dalam hati saya, saya kata Kurang ajar Amik kau Amik kau Saya tambah-tambah je eh? <laughs> Lepas tu saya pun masuk rumah Lalu tidur Semasa saya tidur Saya diganggu Ustaz ada lembaga hitam Datang betul-betul di depan muka saya Menakutkan dan saya terkena sleep paralysis Saya dapat melawan dengan izin Allah Melalui bacaan surah tul-Quran Esok pagi saya beritahu ibu saya tentang hal ini Mak saya marah saya Yang kau kenapa tu pergi tendang Itu bunga melur orang tabur Patut kejutkan mak Jadi mak boleh siram dengan air Dia marah sebab kau sepak dia Pandai Pandai tu dia tak cakap Saya tambah-tambah <laughs> Saya diam saja Ustaz Dengar ibu saya mengomel Nak cakap apa lagi Perkara terjadi so, Betul lah Is bunga melur Malangnya ketidaktentraman ini Berpanjangan selama 10 tahun Sehingga terjadi penceraian Mangsa yang paling teruk adalah ibu saya Kasihan dia berana dari segi emosi Mental dan fizikal Allah saja membalas orang yang mengenai kami Adik saya pun dah besar dah Saya pernah tanya dia Engkau ni kecil-kecil apa sah asyik tengok tingkap koridor Dia ingat samar-samar Tapi dia kata ada lembaga yang menyeramkan yang melambai dan senyum-senyum kepadanya. Jadi ada connection lah bunga yang ditabur tu di koridor rumah saya. Tujuan saya kongsi cerita ini adalah sebagai pengajaran kepada semua bapa yang mendengar. Ini mesej saya. Jangan terlalu rapat dengan kawan wanita. Tak kira lah kawan ni bagus ni. Tak kira lah kawan kerja ke, jiran ke, kawan lama ke. Kita tak tahu ni orang lain. Kita berbaik dia boleh sangka kita sayang. Syaitan akan ambil peluang. And most importantly, saya nak ingatkan para suami dan bapa, be the nicest and kindest version of yourself to your family. Stability je. Thank you Ustaz for reading my story. Please do for all carers family. that our families remain intact and happy till Jannah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kisah yang straightforward, ingat guys, nampak benda sihir jangan semarang-semarang pegang. Eh, baru-baru ni saya ada satu kes, saya dah bilang dekat uh, Spotify tapi tak apa, saya nak bawa cerita ni minggu depan dan nah, di mana kes saya tu berhadapan dengan orang yang meninggalkan satu benda penuh dengan benda-benda barang-barangan sihir. Bagi siapa yang nak tahu dipersilakan listen to podcast kita Spotify Kisah Rukun SG Spotify dan uh, episod nama tajuk dia Sihir Bukit Panjang. Ha bagi uh, rakan-rakannya bukan dari Singapura Bukit Panjang ni nama tempat di mana uh, dia berada di west side of Singapore. Okay, Alright, kita teruskan dengan kisah yang kedua. Dipersilakan. <coughs> Namanya uh, topik dia Arwah nini kena ganggu disebabkan saya Alamak. Salam Ustaz Kerezi Hope all is well I mention I would like to share my story About my arwah nini yang kena gangguan Pada episod 248 240 oh, M40. okay, okay, okay. Firstly yang I nak share about the kakak melayang e. ha, Kakak tu pun dia anak lah eh. Aduh. At the old hospital when You were collecting stories On gangguan tak exploring Ada satu kisah tu lah yang dia pergi explore Betul Betul hantu melayang So she's referring to that Okay But it wasn't chosen for that episode Hospital was located At Toot at, at Sultan Road But not sure if still exists anymore Jadi saya akan continue lah story ni Pasal arwah ni Tapi ini back story uh, dan ini pada tahun 2000 uh, Sorry, ini pada umur saya 20-an 20-an kan? I love going for exploring Abandoned places with my friends uh, Kemudian time tu saya sedang riding dekat kata hmm. Pergi kubur, uh, OCH, Old Japanese School. Uh -oh. uh, dia katalah, <laughs> saya, dia kata saya pun tak tahu lah, eh. Sampai tayar kena masuk paku tengah-tengah riding di kuburan. <laughs> Nasib baik tayar tak meletup dan tak stuck. Kemudian diterangkan, saya ni jujurnya orangnya takut-takut sikit. Tapi masih degil. There were many times saya lari daripada lift ke rumah saya selepas explore. Kerana begitu takut. <laughs> take play explore daripada lift terus dia cabut masuk <laughs> rumah saya. Sampai lupa nak berikan salam. <laughs> Jadi pada suatu ketika saya sedang wash up. Dan tiba-tiba my toilet bidet tu literally danced and spray water all over me. Maksudnya apa? Air spray dia tu gerak sendiri. Air <laughs> spray tu kan bila ah. buka, itu ne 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 Okay sorry. Jadi saya pun orang kata teriak dengan sekuatnya dan memanggil ibu saya. Kemudian dia she came in and teman me. Eh, mak ada teman dia mandi. <laughs> then the next thing she also kena the same thing. Ibu saya pun kena gangguan yang sama. Jadi benda tu macam bergerak-gerak, bergoyang-goyang mengganggu kami seketika kami sedang mandi. Ui. Jadi ini cerita nenek saya pula. We took care of my arwah nenek for a while. There was one night while we were sleeping, Nenek kami meracau Ustaz She said There's a lady named Fatima standing in front of her bed Fatima Kami pun tak tahulah Fatima tu siapa Fatima Rokas oh, Fatima <laughs> Rokas Is it? Is it? Ya, kalau Pontianak kalau pun dia nak orang panggil Fatima. Ha, ah, okay. She said her face satu side cantik. Kemudian di sebelah mukanya pula ditutupi dengan rambut yang panjang. Hei, aku nak balik macam mana ni? But of course the rest of us couldn't see anyone. And she was she also saw something went into my room dan dia panggil. Dikatakanlah. Kemudian nenek tu, nenek arwah nenek tu pun panggil. Panggil polis. Ada orang masuk bilik anak patung ikat-ikat. Eh. -ikat. Apa maksudnya? Ada orang masuk bilik bawa anak patung ikat-ikat. Okay, ni apa yang nenek uh, dikatakan arwah neneknya nampak lah. Jadi when a relative baca doa for her, she slap her face kemudian berkata, Sana kau dukun. Dan Alhamdulillah gangguan tu orang kata berakhir dalam lebih kurang 3-4 hari gitu. Kemudian selesai. Kemudian kita, we were recommended tukang obat ni lah satu orang ni. Kemudian dia menggunakan buah kundur. Which was placed into water. Kemudian dia suggested that due to the fruit buah kundur tu orang kata floating. Ataupun dia akan tenggelam masuk dalam air. Maksudnya itu ada tanda gangguan. Eh reflect. Apa barang eh? Itu reflect eh. Nanti kita share apa sejarah Buah hmm. He can also scan from afar. Dia boleh scan dari jarak jauh ataupun dari rumah dia sendiri. Kerana dia tidak boleh tiba di rumah kami. Kemudian saya tahulah Ustaz, inilah red flag yang KRSG selalu katakan. Hmm. Jadi, kemudian dia mula memagar rumah kami. Dia bantu. Kemudian dia mengatakanlah, Pontianak tadi, yang arwah nenek kami nampak, sudah dikeluarkan dan sekarang berduduk di luar rumah dan tidak boleh lagi memasuki rumah tersebut. Oh. Dikatakan wow. dari jauh eh. Hmm. Kemudian dia berkatakan, jin itu sedang sembunyi dalam salah satu mainan stuffed toy saya. Kemudian dia mention ada tujuh jenis makhluk dalam rumah saya. Empat saya bawa daripada explore. Tiga memang dah dekat rumah saya. Tak pasal-pasal saya kena marah dengan family kerana makhluk tu ikut saya balik daripada explore. Ini story yang saya dapat kongsikan. Gunakan nama saya gunakan nama saya sebagai MG. Terima kasih Kisah Rukia SG. Saya nak highlight rawatan boleh jarak jauh boleh nampak-nampak. Dia boleh tahu berapa banyak ekor pontianak. Dia bilang pontianak tu berada di sekian-sekian sekian. Ini semua red flag. Eh, jangan percaya apa yang perawat tu cakap. Saya tak kisah kalau dia panggil dia, dia ustaz ataupun tidak. Kami kisah Rukia SG kita propagate Rukia Syariah. Bukan perkara itu yang disibukkan tetapi bacalah Al-Quran. Hmm kita oh tak betul sori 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 okey kemudian kalau pun uh, satu ustaz tu cakap dia boleh tahu you ni keturunan dajjal eh, dajjal pula <laughs> you ni keturunan puntiana ah uh, you ada keturunan puntiana ha, ikut tengok video tai lalat ini Ipik. semua tiada dalam dalil kemudian para ulama khalaf salaf pun tak ada cakap tajribat yang kita tahu pun orang-orang lama terangkan pun tak ada macam ni be careful tak semestinya viral popular tu benar. You just yes. kena check. Ini agama Allah bukan agama kita jadi kena hati-hati. Boleh? Yang pegang pada empat imam mazhab jaga baik-baik, yang pegang pada manhaj salaf pun jaga baik-baik. Jangan tertipu dengan pengajaran seperti ini. Kemudian buah kundur ni, oh ya yeah, buah kundur. Kalau you belajar, tak tahu saya mula dengan pagar rumah usaruk memang mula dengan ruqyah. So kita on a different ground dia start lebih awal. Jadi bila saya buat pagar rumah, saya jarang buat ruqyah dulu. Bila kita pergi pagar rumah ni, kalau rumah-rumah yang bukan Islam di Singapura, orang banyak buat kundur. And it, It was originated not from orang Melayu dan bukan orang Islam. Yeah, dia bukan amalan orang Melayu. Bukan amalan yeah. orang Melayu, bukan orang Islam. Yang digunakan amalan ini ialah amalan bangsa lain, agama lain. Hmm. Kita tak nak sebut. Okay. In general, kalau mereka buat, kita respect. Because itu agama orang. Hmm. Tapi agama kita orang Islam, bangsa Melayu, ataupun kita sebagai Muslim, buah kundumnya style memang tidak diperlukan. Tapi kita tak cakap haramlah. Kecuali, you buat tu you ikut agama lain, itu boleh jadi haram. Kerana agama Islam, kita tak boleh ikut agama lain. Hmm. Boleh? Just be careful about buah kundo, Kalau dia kata buah kundo tu busuk ada gangguan jin Saya tanya sekali lagi Buah mana yang tak busuk? Kalau letak watermelon pun busuk juga Yes Yang buah yang selalu manis dan mekar ialah buah hati Cik, Tiba Okay sorry sorry Okay, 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 sama -sama. Tersenyum misteri Ustaz Tam tengok ni, eh, live ni eh. Para pendengar kisah Kita langsungkan dengan kisah yang ketiga Pasal kita ada satu perpuluhan lima jam sahaja Ada sepuluh kisah Dua dah settle Lapan lagi Let's go okay. Okay. Assalamualaikum Ustaz Tam dan Ustaz Ruk Nama saya Boleh cakap eh? Jom, jom, jom Mana satu ni? ni? Dia cakap can be Boleh Eh? Okay. Ah ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Jangan jangan A, can be at live bolehlah. boleh Betul saja lah. Uh, tam Nama saya Hafiz. Okey Hafiz, ah, shout out to you eh. Dapat kebenaran eh. Hmm. Okay. Saya ada dua kisah dan satu soalan untuk dikongsi sama. Pengalaman ini berlaku ag agak dah lama cuma saya teringat kembali. I will try to make it short and simple. Pengalaman pertama, saya uh, saya dulu pernah menetap di JB berdekatan dengan Angsana Mall. Pernah. Yang Ter tersebut eh. Oh, tak <laughs> tak boleh. Boleh-boleh boleh tu. Ya. Boleh, boleh oh. Tak, tak. <laughs> sana, ah. apa, tak ah, apa. Angsana. Okey okey okey. <laughs> okey. Lengkungan uh, teknikal Pernah satu malam ni Saya dah nak lelapkan mata nak tidur Saya tidur di living room pada masa itu During that point of time Saya macam tiba-tiba dengar suara Memanggil nama saya sebanyak tiga kali Hafiz. Dengan suara yang halus Hafiz Lepas panggilan nama ketiga itu Saya tiba-tiba eh, Saya tiba-tiba seperti kena sleep paralysis Hafiz Begitu <tuk> eh? <laughs> Nak baca apa-apa pun tak boleh sebab macam dah kena lock. Jadi bila tengah kena lock tu, saya macam terdengar bunyi kilat. Dan selepas tu saya nampak seperti bayangan hitam. Yang berdiri di hadapan dapur. Oh, For a good five minutes, saya perasan bayangan hitam tu just berdiri dan memerhatikan saya. Wei hey. lama eh, lima minit. <laughs> <laughs> tengah sleep paralysis <pada laughs> pula tu. Hmm. Dan lepas tu saya terus dapat istighfar dan dapat sedar balik. Ha. Okay, ini cerita kedua. Pengalaman kedua, uh, ini mengenai mimpi. Saya pernah bermimpi seperti terjadinya hari kiamat. Oh, kena dengan tajuk hari ini eh. Ma masa mimpi tu seingat saya, saya berada di Causeway Point. Bus interchange yang lama. Okay. Oh. Eh. To cut it short, I felt... I feel like tempat tu everything dah macam tiba-tiba hancur. Then saya seperti dijatuhkan. Oh. Rasa macam jatuh di tempat yang dalam. Selepas dah jatuh tu, saya dapat bangun. The surrounding was pure dark. Cuma ada satu cahaya yang tak tahu datang di mana. But that place ada macam kerusi throne. Uh, uh, kerusi throne eh. Okay. Saya duduk dan tiba-tiba dengar suara yang garau dan kasar and it said, Tempat kau adalah neraka. Hmm. <laughs> seram apa? Lagi seram hmm. tadi gangguan sih. Ini ah, mimpi eh. ah, So itu saja yang beliau boleh, boleh ingat uh, Maybe ustaz-ustaz boleh bagi pandangan dan pencerahan Okay, lastly soalan uh, Dia ada soalan Baru-baru ni saya ada participate in kelas Rukiah Alhamdulillah saya dapat belajar sedikit sebanyak tentang Rukiah Dan cara-cara merawat Is Rukiah Syariah Soalan saya nak tanya Bagaimana nak meyakinkan diri untuk merukiahkan seseorang Iman kita ni kadang-kadang naik turun jadi how to build self confidence. Okay, itu saja Ustaz. Thank you. Semoga segala urusan Ustaz Ro dan Ustaz Tam dipermudahkan. Wow. Okay, saya jawab soalan dia. Eh. Macam mana nak bina keyakinan? Uh, go je. <laughs> uh, kena berani. Eh. Because you tak berani, siapa lagi nak berani? You need to belajar untuk rukiahkan because you need to be there for your family members. Okay. Nak takut ni, ni macam gini. Build keyakinan. Jin akan lemah bila dibacakan al-Quran. Bukan kerana mereka takutkan bacaan kita tau. Diorang takutkan bila kita baca, kita yakin meminta lindungan Allah dan kita tak kalah apabila mereka cuba nak menghina kita. Jadi, teruskan kata orang tu para rawi belajar ilmu ruqyah lah. eh, satam. Kalau kita tak rasa takut, maka kita tidak kita tidak akan mengenal rasa erti berani. Ha, oh. Kalau kita tidak kenal rasa erti orang orang kata remuknya hati kerana tak ada jodoh maka kita tidak kenal erti cinta yang sebenar bila kita berumah tangga nanti. Begitulah. Jadi maksudnya nak tahu berani ni bila kita dah kita dah lalui ketakutan. Saya percaya kita empat-empat kita pernah ada momen yang si kita takut. Tapi takut sebenarnya ialah kepada Allah SWT. Jadi sekarang ni kita panggil istilah terperanjat. Kita tak takut dengan syaitan. Kita tak takut dengan jin. Tapi kalau ternampak kita terkejut. Kerana hmm. takut hati yang takut kita ini akhafullah. Ha, kita hanya takut pada Allah sahaja. Diterangkan. Boleh? Ya. Okey, sekadar itu saja alhamdulillah. Uh, mana lagi sekarang? Mimpi kira tadi kiamat. Mimpi kan? kiamat. sekarang tajuk cerita selanjutnya yang akan sampai ke Leha. Mimpi kiamat, kiamat lagi eh. Dah dua cerita dah. Okey, over to you Leha. Okey. Assalamualaikum Ustaz-ustaz KRSG. I saw the story you Amin posted insalam. about Dajjal and decided to DM you about my dreams I had a few years ago. My name is Anne. Ah uh, dia tak saya siapa tahu eh nama dia. Mm. So dia dah mimpi the same dream twice. Once when I was around 15 to 16 years old and another time when I was around 20 to 21 years old. It was the exact same dream. Only that the second time the dream extended So at that point of time I wasn't really praying and doing my responsibilities as a Muslim. I macam like any other teenagers yang suka enjoy-enjoy, keluar malam and so on. The first time I had to uh, I had that dream. I remembered sebelum I went to sleep, I went for a quick shower, baca Fatihah and tiga kul. That time belum hafal ayatul kursi and went to sleep. Less than 30 minutes after falling asleep, I started to find myself in a chaotic situation where I see everybody running around, shouting like mad crazy. There were like a loud horn, macam really loud, coming from the sky. Ada yang tinggalkan dia baby in the stroller. Ada yang sanggup tinggalkan dia pa uh, dia partners. Everyone was running in different directions, macam orang tak waras. I was confused, um, but started panicking too. Sebab um, <coughs> Sebab I realize I am alone and I don't know what was happening. This happened at macam an open concrete field where people badminton gitu. Ah, uh, so I ran away from that padang and approach a group of women. But ni orang tak pergi. But instead, they were discussing on how to escape from that thing or person that is coming. Like I said, I had no clue on anything. Saya tanya them like uh, what's happening and all they said was try to escape from that thing or person. When I was talking to them, I realised yang the lantai that we are stepping on is cracking. Seram tu, <laughs> seram sih. Macam dunia keramat lah eh. Oh. Macam ada api bawah tu. Ah, uh, I terpisah dengan that group and started running away. I don't know why, but I ran because I remembered feeling scared and I don't have anyone. I ran sampai I terserempak dengan my sister and another unknown woman. My sister told me that someone evil is coming. She said that this person akan bawa benda tajam. And if I kena cocok dengan benda tajam ni means I akan jadi jahat like so called that thing of person servant. So, she told me that all our family members dah kena. My sister showed me the way to escape. When I escaped, I saw my sister kena cocok but was killed. I tried my best to hide. I cried in that dream. I was like in despair. Lepas I dapat escape, I was walking towards a quiet place. Macam bawa void deck. HDB biasa where there are lots of tembok. Lepas tu, my dream ended. The second time I dream, I dream, it was the exact same thing. Cuma it was extended. I was under the void deck trying to hide. When all of a sudden an unknown woman tapped on my shoulder twice. It was the same woman who was with my sister before she died. Bracket dalam mimpilah eh. She told me to come with her. She held my hand and we ran towards the road because some of those people were chasing us. She told she told me to go hide behind a car and she will go after me as she had to take something. When I saw her running towards me I hand sign at her trying to tell her that I'm right behind this car. She came running with a frantic expression. Okay? I ask her, "Macam mana kita nak escape ni eh daripada benda ni semua?" And she replied, "I'm not sure. Maybe we should keep on running." I keep peeking from the back of the car to ensure that tak ada orang is coming towards us. When I turned to the woman, she suddenly smiled widely with her eyes wide open and poked me with the sharp thing. Oi. <laughs> Gila buat kiamat ni Itu lah For so, first sister dia kena oh. Ni dia pula kena The second room. Oh ni dia hmm. Different ah, uh, Tadi yes. different. Okay. Ah, uh, tadi kakak dia ah, uh, Adik dia Dalam mimpi tu eh Dalam mimpi yes So she poke me Ah uh, Then ah uh, With the sharp thing It's like a peniti Macam pin Okay After she poke me I cried Because I was um, I I I was shocked and scared All of a sudden, my dream ends there. I woke up literally still crying from my weird dream at that time. I am not sure what is the meaning of that weird dream, but I just don't know how I can dream of the same thing years apart. The same exact dream, but with an extended version at the end. Weird kan? By the way, I really like listening to KRSG. I can learn a lot of new things dalam segi agama and I like to share on what I learned to my husband. Uh, learn to... Uh, My husband and he will also trade true stories with me regarding Jin that his relatives encountered in his country. Oh. I hope KRG akan sentiasa ada sampailah ayat-ayat cicit-cicit. Insyaallah. Semoga ada sponsor lah. May Allah bless both of you, Ustaz and shower His countless blessings on you. May Allah keep you both safe and sound in all respects. Sekian Assalamualaikum and thank you for reading my super long weird story of my yeah. dream. If my story is true, please tell me which episode no, so bila, I can listen and learn more new things. Okay. boleh. Yeah. Silakan. Okay, bismillah. Kalau you mimpi tentang hari kiamat, wallahu alam saya no comment. Kerana tafsiran mimpi tu uh, and in fact, mimpi ni tafsiran ni kadang-kadang ada para ulama buat kitab. Tetapi itu masih pandangan. Hmm. Uh, dan kita nak tahu penerangan mimpi yang exact, none of us can cakap kecuali ada dasar-dasar hadis yang menerangkan. Kalau tak, ia hanyalah pandangan saja Tapi contoh kalau saya nampak ada satu soalan nanti kita jawab eh, tentang mimpi dia mimpi suami dia sering uh, bersetubuh dengan lelaki lain dalam mimpinya. Contoh. Uh, kemudian dia rasa bila dia bangun tidur dia mula benci suami dia. Itu boleh jadi permainan syaitan. Seperti diterangkan hadis Saruk selalu diterangkan tentang hadis mimpi ada tiga jenis mimpi apa? Hadis nafs pembawaan jiwa, takhwifu syaitin ditakut-takutkan syaitan dengan busra min Allah. Good news dari Allah Subhanahu Wa Taala. Right. Yeah. So kalau let's say mimpi itu mengerikan dan tidak islamik langsung kemungkinan permainan syaitan lebih jelas. Kalau mimpi hari kiamat, mimpi dalam kuburan, contoh you dimasukkan, you nampak orang a uh, bacakan Quran, you ditalkinkan, you dah masuk dalam semua, itu mungkin benda tu boleh ambil pengajaran. Bu, somehow macam Bushra min Allah. Hmm. berita gembira dari Allah. Suruh kita taubat lah. ya. Taubat lah, taubat ibadah hmm. kita dan sebagainya. Maybe take it uh, in that way lah. Kalau mimpi mimpi lain, mungkin permainan syaitan eh yeah. dalam mimpi. Ya. Yeah. Para pendengar, pendengar pula Para pendengar dan penonton kisah Rukia SD InsyaAllah Saya lanjut ke kisah seterusnya Sebelum kita uh, Ni ada benda nak cakap Ada interview sikit Ada Ada diksi eh yeah. Lepas ni Oh eh, ni tu Terlanggar Tercium mic ah. Lepas ni insyaAllah Kita beri lawan kepada Tim uh, Elfi Leha Untuk berikan sepatah dua kata Dan uh, Saya teruskan dengan Kisah lebih jodol Ini dodol pula Yang beri jodol <laughs> Yang dia beri jodol Yang <laughs> <laughs> dia <bi> jodol <laughs> Dodol, dodol. dodol Anti Anti Big Blackie Anti ha, hmm. anti Big Blacky. Ha cerita apa pula dodol ni eh? Salam Assalamualaikum Ustaz Ruh Ustaz Tam Pernah jaga dan semua Razi family Laju gila <laughs> Before saya share story saya Boleh panggil saya Jas Terlebih dahulu Saya mohon maaf Kalau mix English dan Malay Janggal lah Kalau berbual Melayu secara total ya Saya kisah gangguan Yang berlaku kepada Anak saudara saya Yang adalah Astaghfirullahaladzim Terkejut Ada gangguan eh Adam Not his real name Yang pada waktu itu Baru berumur nak masuk Dua tahun gitu ini berlaku sebelum COVID okay, Background tentang konteks ini Adik perempuan saya Which is 5 years younger uh, Got married first before, sebelum saya Dan Alhamdulillah dikunikan cahaya mata yang pertama Adam Pada satu petang Saya terima panggilan pada waktu lunch Daripada uh, adik saya Adik perempuan tadi Untuk minta ambil Adam Daripada childcare Kerana dia dengan husband terpaksa bertugas OT saya okey je Ustaz sebab saya memang suka jaga budak-budak Lagi Ni lelaki perempuan Oh perempuan okey Lagi-lagi Anak saudara sendiri Okey So selepas all formalities done Saya dah submit IC Verification per teachernya Saya ambil Adam pada jam 6.30 petang Adam sangat happy dia tahu saya yang jaga dia Dia dapat makan buah strawberry Favorite dia Kecil-kecil makan strawberry eh. Sedap ke? Eh. Orang kaya ni Oh. Dan <laughs> kita pergi naik LRT Pergi ke rumah daerah Sumang Oh Okay-okay Eh, ada gangguan kong Takde eh Nak bawa balik rumah saya Memang goodbye lah ustaz Sebab rumahnya Rumah saya dekat Cuacukang Eh, jauh ber <laughs> Okay uh, Saya sambung lagi Anyways uh, Adik saya Ada simpan spare kunci Dalam mini box Dengan padlock yang ada password Okay So At that time nak masuk maghrib Suasana rumah gelap Saya baca bismillah Beri salam dan masuk rumah Bersama Adam Cepat-cepat saya mandikan dia Solat maghrib Uh, buat kedai dinner nasi dengan fishball soup. Fishball tu campak-campak je ustaz eh. Sampai saya suap Adam makan, saya rasa Adam suka tengok tingkap dapur. Waktu tu jahil, tak ikut sunnah, tak tutup tingkap kan dan tak tutup pintu pada waktu maghrib cari pasal. Masyaallah <laughs> ustaz. Dia tengok saya ada staring kat situ. Saya tengok Adam. Oh you looking at? Adam diam je ustaz. Eh, pelik pasal Adam ni orang dia cheerful Tiba-tiba dia diam seketika Tiba-tiba dalam diamnya itu dibekik. Anti jas, anti jas, big blacky. Jadi big blacky ni apa term yang Adam gunakan nak menunjukkan warna hitam pada waktu tu? Doan, doan, anti, big blacky. Blacky big, big black. Dah tu saya tambah-tambah eh. <coughs> sambil <coughs> tangan kanannya menunjuk ke arah tingkap dan dia shake kepala dia sambil melalak. Doan blacky, blacky do way. Gitu eh. Okay. Saya panik Tangan kaki semua dah sejuk Saya relax dia Ustaz kalau dua-dua panik Parah Saya terpaksa berdekat diri Menghadapi situasi ini Jadi saya ingat pesan nenek saya uh, Suruh ingat eh, Allah akan berkuasa atas segalanya Kalau ada gangguan Bacalah ayat Al-Quran So saya baca surah Fatihah Itul Kursi Surah Ikhlas Surah Fatihah Surah Nas Ui bagus ni Dan Baca di telinga Adam jadi dia dengar bacaan saya Jadi distracted sekejap lah eh, Sambil peluk dia dan usap kepala dia Terus terang Ustaz Saya tak nampak apa-apa Alhamdulillah syukur sangat dan Alhamdulillah dengan Allah Adam tu dah ok Alangkah untungnya saya Kalau dapat tahu tentang KRZ pada waktu tu Mesti lebih banyak ilmu rukyah Yang dapat saya equip diri saya ni Semua dah ok saya tanya Adam Adam Tell me if Blackie is still there dia giling kepala dan mengatakan No, no have <laughs> So kita sambung makan malam Suap Adam dan uh, Adam main-main dengan truk dia eh. Jadi pada jam 10 Adik saya pun balik bersama suaminya Adam pun dah tidur Alhamdulillah syukur sangat Ya Allah The alone time I had when Adam was asleep Was peaceful for me Tak ada gangguan of any sorts Nasihat saya kepada ibu bapa Yang menjaga budak Equip yourself with rukiah knowledge Because these things are unpredictable And boleh berlaku bila-bila saja For the more children, dia senang terkena gangguan. Dia tak tahu apa nak buat dan depend on orang-orang tua or adults untuk comfort. Teguh ke akidah dan jaga solat kerana kalau kita jaga solat, insyaAllah Allah akan jaga kita semua. Semoga Allah memberkati ustaz-ustaz semua yang mendengar waktu ini. May Allah, may all of your efforts be rewarded and your business semua semakin maju. Oh, amin. Keep going sebab for every second ustaz-ustaz share ilmu, kacang-kacang, kacang-kacang pula, kacing-kacing pahala masuk. <laughs> InsyaAllah <laughs> Insya, Allah. Insya Allah. And that's Amin. me already what I was for seeking knowledge Amin ya Rabbal Alamin Terima kasih okay. So tak ada banyak penjelasan ataupun uh, kupasan daripada cerita ini Straight forward Adam tengok dapur Tengok tingkap tak tutup maghrib-maghrib Big blacky, big blacky Big blacky, big blacky Ah, ha, Dia nampak ada jelmaan Guys, maghrib tutup pintu, tutup tingkap, tutup makanan Rasulullah pesan dalam hadis yang sahih kerana waktu itu Rasulullah pesan dalam hadis ini jin bertebaran. Jin, kira waktu aktif dia lah eh. Okay. Aku dengar bit-bit lagi tu. Kemudian ada orang tanya, hmm. dia kata kalau hadis tu macam tu, Abi uh, kenapa masjid-masjid tak tutup pintu? Dia macam ni, masjid-masjid ni kadang-kadang, kalau lainnya kat Singapura, memang ada yang open concept. Ada memang tempat tingkap tu dia tak boleh tutup, ke atas tu memang terbuka for air flow dan sebagainya. Memang dia dibina macam tu lah, architectural. Kemudian kalau pintu tutup, macam ni orang nak masuk? <laughs> Kadang-kadang kalau orang tu lambat Dan ingat pintu masjid ni bukan pintu rumah kita Pintunya besar Gerbangnya So almost impossible untuk tutup Cuma kita kena faham lah Dalam hadis tu diterangkan untuk rumah kita So kita yang ada rumah Cuba amalkan tutup Kalau tak mampu tutup habis Diterangkan tutup habis eh Pintu dan tikap Kalau yang ada aircon Sila buka aircon Time tu lah you buka aircon Kalau you tak ada ventilation Betul-betul terperap sangat kat bilik tu Bukalah sedikit tingkap diterangkan tetapi kalau you nak ikut betul-betul hadis yang kuat kalau ada kipas on kipas insyaAllah you masih boleh bernafas lah insyaAllah uh, nampak macam simple tetapi please amalkan sunnah yang Rasulullah terangkan ada hikmah dia blessings in disguise insyaAllah para penonton kisah KSG nampak view dah turun sekejap pasal dah gegar berganza insyaAllah kita uh, berehat seketika bukan berehat berehat apa berehat daripada bercerita kita interview uh, Elfi dan Leha uh, dan uh, kita serahkan madras ini kepada Ustaz Tam over to you Okey, Alhamdulillah. Terima kasih Alfie dan Leha kerana sudi menaja YouTube Live Kisah Rukia SG. Alhamdulillah mereka bersama-sama kami. Eh. Bila kita buat live ni, jadi dah start bersama kita lah. Thank you so much. Alhamdulillah. Dan terima kasih juga to the both of you kerana jagakan klien-klien Kisah Rukia SG dengan sebaiknya. Jadi kita dah dengar uh, ada yang you dah, Kisah Rukia SG family dah bersama Alfie Leha. Means you know that they are trusted. Sekarang orang kata jangan segan-segan Dah -segan nampak berminggu-minggu ni, follow dululah eh jangan hmm. tak follow eh so nama mereka di tertera di bawah ni pak kat sini ha sini nampak ni ha, sila follow dulu dan save numbernya eh. kalau satu hari perlu insyaallah mereka akan bersama baik alhamdulillah elfi mungkin ada something yang you nak sharekan kepada kita ya. Yeah. Uh, hari ni topik kita rasa nak ketengahkan sebab apa pasal COB uh, oh. COB oh. COV itu, apakah itu COV lah yeah. okay, So basically COV itu adalah Cash Over Valuation mm -hmm. okay, ini terjadi apabila pembeli rumah membeli rumah uh, lebih tinggi daripada harga pasaran. Okay, okay. example uh, pembeli tu beli rumah at 520,000. Then after that, they kedua kena buat valuation ke kan HDB mm -hmm. So result akan keluar probably about one, one week, week. later week. Mm -hmm. So uh, bila keluar result, maybe valuation rumah tu RM500,000 saja. RM500,000, so, but okay. beli RM520,000 mm. So in this case, yang difference RM20,000 tu, they have to pay by cash oh, uh, yeah. So ini hmm. yang ni yang berat sebab ini is totally cash. Dia tak boleh pakai loan, tak boleh pakai CPF, tak boleh pakai grant. Beran so kalau pemilik rumah yang jual rumah BTO nak beli rumah baru yang ada COV still okey sebab uh, jualan BTO mungkin sekarang untung 250,000 masih ada duit untuk bayar COV. Tapi yang a uh, merasakan kesakitan tu eh yang macam first time perik buyer yang perit. lah yang, perik. Uh -huh. yang perik lah, first time buyer ataupun yang negative sale. Negative sale. Sebab dia kena keluarkan totally daripada poket dia orang. Pocket uh, hmm. jadi uh, macam ada yang first time buyer tu macam apa tu uh, baru kahwin uh, okay. baru nak ada apa baru kahwin duit semua dah habis lepas tu dah ada anak uh, so mm. nak keluarkan maybe 5 to 10k <laughs> memang faham. memang berat lah duit salam pun tak cover eh <laughs> <laughs> tak boleh uh, yeah. saya so so nak jadi, tanya okey sama-sama ya yeah, jadi uh, kalau benda ni kadang-kadang kalau kita valuation ni result ni kita tunggu seolah-olah macam tunggu uh macam tunggu exam result lah. Exam <laughs> <in> result, yes. <laughs> yeah. Uh, with the result. bar eh. Yeah. How how to make sure that that thing doesn't happen? Leh ha, like. Mm. Okay. Yeah. Um kalau okay I will go into this lah yang okay. you, are, yeah. you uh, you're asking. Okay, um when is okay to pay COV eh? Um ada situasi yang is okay to pay COV. Sebab um rumah cantik Rumah cantik that means it's well renovated It's move in condition oh, okay. Kirakan you masuk cuci kaki je lah la, yeah. You just need to do some <laughs> paint work so, <laughs> <laughs> Tak payah You need to do reno works lah uh, So kirakan uh, move in lah Jimat okay. lah uh, Ah yes, jimat. So, yeah, so you yeah. save on reno cost lah Okay Then uh, secondly uh, Maybe near MRT uh, oh. Convenience, oh. convenience lah Convenience Sebab kalau dah dekat MRT tu uh, Orang tak boleh uh, Tak payah naik bus Take feeder bus Go to interchange Have to wait for bus They can just walk walking distance lah. So it's convenient for them kalau dia nak pergi kerja. <laughs> Then um, thirdly, maybe rumah rare. Ah, rumah rare ni kan, um, okay. For example, rumah lima bilik rumah macam lima bilik injury about 110 120 square meter hmm. tapi ada juga lima bilik yang 132 square meter. Hmm. Hmm. Ah ha, jadi dia macam ada balcony, dia ada um, study room, ya. Yeah. So rumah re ah ha. lastly um, is okay to pay COV is dekat dengan parents. So bila dekat dengan parents is the convenience lah. Ah ha, macam dekat dengan mak mak boleh tolong jaga anak you you know when you are working kena overtime then ada orang can fetch your kids lah from school all this lah so it's something like macam short term short term gain short term loss long term gain kira kan macam they invest in this UOV thing tapi in future diorang orang macam senang lah senang untuk diorang, orang they save on transport costs ke they save time yeah so these are the factors that some people is willing to pay cov. Hmm. Yeah. Kalau saya boleh tanya a uh, Elfi. Um kalau let's say kita bersama contoh I bersama you hmm. and I do not want to pay for COV. Hmm. Can you help me doing that? Dalam uh, pembelian saya. Yes, boleh. Yes. Pasal COV ni okay. COV ni yang tahu ada COV ke tak hanya HDB je tahu. Hmm. Ah ha, kita ni <laughs> boleh agak-agak je lah. So uh, of course kita ada ways untuk Estimated check lah berapa okay. So, while yeah. the way Kita ada Kita Our company ada Sediakan this portal Untuk uh, us to check lah So, this portal They will check uh, Tiga uh, company yang lain Macam example Property Group H-Prop Dengan SRX So, mm. dia akan give us Estimated valuation yeah, Of this particular unit mm. uh, you So, uh, so lagi satu Kita boleh check Macam HDB uh, Map services. services Is provided by HDB Situ kita boleh tengok Estimated Harga kat sana penjualan kat sana Berapa lah ya yeah. so and also because uh, and also because kita apa ni uh, based on experience ah experience ah uh, on experience so macam kita dah pernah jual kat sini kita dah agak-agak tahu so cakap Clementi empat bilik rumah BTO estimated berapa COV uh, ah yeah. so man, man, when client is with us kita dah boleh uh, roughly estimate lah cakap sini rumah kalau dia jual adis, estimated harga ni uh, mm -hmm. COV agak-agak 10 20k Yeah. Ha, We also kita. have Um, kita punya internal chat lah. That means kita punya colleagues, kita ada chat group, kita ada kawan-kawan um, kita yang in the same estate work macam kita. So kadang-kadang kita tanya lah, siapa pernah jual eh, rumah daerah sini, estimated hmm. valuation berapa eh. Hmm. Uh, hmm. So they will share with us. Yeah. So these yeah. are a few ways lah for us to actually hmm. check ada COV ke tak lah. So if you guys hmm. want to know more, you all can call us lah. Yeah. Yeah. Boleh. Alhamdulillah. Terima kasih. Okay, nanti kita ada satu soalan. I think it's untuk uh, you. Oh. Kita take a quick one. Can I know kalau double Shakila, eh? can I know rumah tu, price rumah tu negotiable and how much can discount? 100% discount tiba-tiba. <laughs> <laughs> okay. Yeah. For discount ni kan um, Actually depends on the Penjual rumah tu lah Some sellers Yang ada boleh discount RM5,000 je <laughs> <laughs> yang, oh. ada 10, yang ada RM10 Yang ada RM20 RM5,000 berbanyak sih hmm. Saya diskaun RM10 ah. je <laughs> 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 Tapi <laughs> dalam puan peti, Tak banyak lah Oh, oh eh ya. Sorry lah Kalau <laughs> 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 I check with you Just a short one Ni maybe diorang je boleh jawab Diorang lagi berpengalaman lah Rumah yang orang bunuh diri Saya pernah Okay saya bawa banyak pak Saya bawa banyak bagai rumah <laughs> okay. Lagi banyak duduk rukia jujur dan kalau pagar rumah, orang yang saya tanya, dia cakap Ustaz rumah ni saya beli ada ada slash price, slash kat. Oh, okey, okey. InsyaAllah. Pasal ada orang mati kat sini lah sebelum ni. Every time they will see that. <laughs> And <laughs> the rumah discount is banyak tau. Oh, is okay. that true? Untung lah. Uh, so far kita tak pernah kena lah. Oh, okay. <laughs> yeah, <laughs> Tapi should we grab that house kalau let's say is below market price? Yeah, actually I have a friend kan who grab that house lor. Hmm. Yeah. Uh, I think previously she stay in Jurong West. I ha. think that one it was an executive measure net ha. So, uh, dia beli It's lower than the harga pasaran lah kat situ ha. So, dia grab lah Dia grab lepas tu Dia beli Dia kena gangguan Dia kena kacau Alhamdulillah oh. Dia kena kacau oh. then, Lepas apa tu Kenapa tak panggil ustaz? Tak <laughs> <laughs> lepas, lepas dia tinggalkan Then after that baru dia tahu daripada neighbours yang rumah tu memang Selalu kena eh? kacau hmm. Dapat apa orang keluar masuk rumah tu oh. yeah, And then uh, auntie neighbour tu lagi bercakap And you are the longest who stay here. Oh, <laughs> oh insyaAllah. But Allah. in the end, they sold off the house lah. Bacalah bakarah di rumah tu, insyaAllah. Mm. Eh? Yang yeah, yeah. saya tahu, rumah terbakar, minta maaf kan, eh, kita minta maaf sah. Itu <laughs> <laughs> juga. Rumah ni minta maaf sah. sangat kalau orang yang ada yang bunuh diri, rumah tu pun kadang murah. From what I heard, mm. dan ni from my experiences lah. For these few years. Mm. Allah Alam, kalau let's say you tak sure tentang perumahan, please contact Alfie dan Leha. Kalau kita nampak, Fafa cakap, salam, shout out to our favourite agent, Alfie dan Leha. <laughs> Masya Allah. Thanks to them, I and Habi dah jual rumah baru ni and we can't wait to move in our forever home. Masya Allah. Hmm. Semoga Allah sentiasa melindungi the both of you dan Ustaz KRSG. Allah, Panggil Allah, saya Habib. atau Ustaz Tam untuk pagar rumah. <laughs> <laughs> dia kenal, <laughs> dia, <laughs> dia kenal. Uh. Masya Allah. Ayy, Alhamdulillah. Allah. Allah. Okay, let's go. Okey, para penonton kisah Rokit Aziz Kita ada lagi 5 kisah untuk diceritakan kepada anda Kerana cerita yang begitu banyak Hari ini ada 10 cerita Lagi 5 cerita Let's begin with Ustaz Let's go Okey, ya, ya, sabar, sabar, Laju <laughs> eh <laughs> Okey uh, Kisah ni kisah paddle of Water Assalamualaikum Musa Azki RSG Baru-baru ni Saya sekeluarga pergi piknik uh, Di satu pantai di Sentosa Pada hari Ahad Suasana meriah dan kami di sana Hanya pada pagi hari saja. Sekembalinya kami dari sana kita mula nampak kelibat-kelibat hitam di rumah Ui. Jadi saya tak mik Orang kata tak nak fikir panjang Dan mungkin kerana kita penat ataupun stres Daripada kerja kita tak nampak benda-benda ni Biasalah kadang-kadang kita punya mind split trick on us However Keadaan semakin teruk pada hari kelima Pada waktu subuh Isteri sering tumpahkan air Isteri sering tertumpahkan air katanya Bukan sengaja eh? Bukan sengaja Hai Thank Di dalam rumah kami banyak air yang bertakung Penat juga nak bersihkan nasi tumpai, tumpai, tumpai. Jadi pagi itu juga saya dan isteri hantar anak kami ke Raffles Hospital untuk buat check up. Dan kita dudukkan dia pada kursi. Tiba-tiba there is a gush of water coming from underneath her. Tiba-tiba eh, ya hmm. basah di bawah kursinya tu. Di kursinya. Hmm. Kita terus angkat dia Ustaz. Sebab kita fikir mungkin dia terkencing lah kat pampers tu. Hmm. Kat diapers tu. Kerana diapers dah penuh. Apa yang pelik? seluar dan pampersnya kering, tidak basah. Oh. tiada setitis air pun. Tetapi dia macam seolah-olah dia duduk di atas puddle of water. Jadi kami keluarkan tisu dan keringkan ke tempat tu. Kita tak fikir benda super, supernatural, kita terus pergi check up. Lepas check up kita pergi JB eh, ke Johor Baru untuk staycation. Kita tinggal di hotel yang uh, dia dekat large shopping mall lah tempat mm. tu dikatakan lah. ni apartment mm. eh kita sampai di sana dalam jam 12 petang dan kita boleh check in pada 3 pukul 3 biasa lah standard mm. jadi dalam 3 jam tu kami pergi membeli-belah pergi mana-mana je banyak takungan air yang berada di tempat-tempat pelik ataupun isteri saya tertumpahkan air wow aku tak so, pernah dengar cerita mm. macam rawas ni hmm. mm. itu sarup boleh explain eh Something raised my alarm and we check in the hotel room Bila kami pertama kali masuk ke dalam bilik tersebut Dan kami sebutkan Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' Wahuwa sami'ul alim Meremang bulu rumah kami ustaz Dan mula rasa tak sedap Saya melihat ke arah isteri saya Nampak dia okey Tapi nampak tiba-tiba macam tak okey Mula rasa mual dan pening Orang kata pening yang teraman Kemudian Elektrik kat bilik hotel tu Tiba-tiba termati dengan sendirinya hey. Mm. Mind you eh Ni 5 star hotel tau mm. Tapi Benda-benda ni berlaku pula Jadi Benda ni berlangsung dalam lebih kurang setengah jam Dan kami decide to call reception Jadi Bila saya letak je telefon hotel tu The electricity is The electricity issue is no longer a problem Semuanya okey Saya letak phone Elektrik okey balik Main-main lah main, ni jin ah, Dia katalah Kemudian malam tu Ustaz My daughter dah mula buat perangai Biasanya dia tenang Tiba-tiba dia jadi kecoh Dia kalau pergi Naik flight 8 jam pun no problem But this time It is very different For the eh, first nah. time okay, Dia cried and wanting to go home Lepas kita pujuk dia Dia start to look towards the door Dan katakan ada benda Udah buat suara White There's something white there There's something white Okay Sambil menangis Oh nangis There's something white there But my wife Who is a muallaf She tend to be rational first Dia tak fikir benda-benda ni Dia selalu rational Dia fikir mungkin Anak kami ni uh, Orang kata Mengalami benda yang uh, Fasa And Developmental phase yeah. Budak tu sedang membesar Mungkin lah hmm. Perhaps she's right kita rasa benda tu off Tapi kita pujuk dia dengan baik Dan tidurkan kembali Jadi lepas kita balik Dah check out Saya berbual dengan isteri saya Knowing her background Yang dia baru masuk Islam Benda supernatural dan tabu ni Biasanya kita tak nak discuss dululah lah ha, Dan kita tak discuss open ni Takut kalau kena ganggu Saya risau lah Dia takut macam dia refer tu agama dia yang lama pula ha, Takut nanti jadi benda tak puas hati pula Guess what? She experienced it herself. Oh. Dia mengalaminya sendiri. Dia rasa tak sedap dalam hotel yang tadi kita tinggal bersama. Kemudian kita decide tu untuk buat ruqyah mandiri, self ruqyah sampai saja kami di rumah. Kita sampai dalam pukul 6 petang eh. Dia okey, anak pun nampak okey. Dah pergi mandi, kita masuk dalam master bedroom, kita okay, dah mandi semua dah settle. Saya nampak isteri saya masuk bilik dan keluar in an instance. Saya nak mandi ni Saya nampak dia tiba pun masuk keluar Masuk keluar bilik Ui. Lepas tu saya dengar suara dari gas toilet Dalam benak fikiran saya Mungkinlah Isteri saya mandikan anak tu Pada gas toilet tu Selesai mandi I walk past The gas toilet Dan memang betul Saya nampak dan dengar isteri saya sedang mandikan anak sambil ketawa. Ya astagfirullahalazim. A few steps forward to the living room. Tergamam. Tergamam saya, Ustaz, bila melihat isteri saya dan anak saya sedang menonton televisyen. Dan mereka bukan berada di tandas. Meremang bulu rumah saya. Dalam kepala otak saya ni, ini memang confirm plus chop gangguan. Ini confirm jin tu saya rasa bermain-main dengan kita di tandas tu. Kemudian, saya dah tanya isteri saya, memang dia tak pergi toilet dan dia memang sedang menonton televisyen dengan anak. Tak tahu lagi, ya? Eh. Betul. Selesai maghrib, saya rukiahkan satu keluarga okay, Kita cuba dulu Dan saya meremang dan badas, badan panas sepanjang solat Tiga round saya bacakan ayat rukiah Saya all out lah hmm. Dan pesan Kalau apa-apa berlaku pada saya Panggil ataupun call ambulance Ui. Kalau kena rasuk Call bapa ataupun eh, adik-beradik uh, saya wow. okay. Kerana saya memang rasa tak sedap sangat-sangat First hmm. round memang perit Rasa pening Bulu rumah naik to the point macam rasa nak pekik pun ada. Badan rasa panas ketika dia ruqyah dan certain verses memang susah nak dilafazkan. And ingat, although saya memorize by heart, all praise to Allah. Alhamdulillah, second round semakin baik, body semakin rasa tenang, saya bakarkan bukhur vanila dari khidmat Al-Arkan. Ha, itu saruknya. sarupnya -sa sa -sa produk. Eh. Kemudian diwangikan rumah dan kami bacakan ayat ruqyah pada anak dan isteri. Alhamdulillah mereka tenang. Okey. Tetapi isteri saya ni Dia kata bulu rumahnya macam tak sedap lah. Dia rasa macam naik gitu Dan sebelum tidur kami pakaikan wangi kasturi Dari khidmat al juga Ini Ustaz Ruk jual <laughs> Lepas ni boleh purchase lah ha, eh Cuma, cuma so far Ustaz Ruk ni dia tak promote sangat Tapi kalau you nak yeah. beli ah, ha, Ni orang dah mention lah review lah <laughs> Alhamdulillah sekarang uh, Tak ada nampak-nampak lagi Dan tak nampak Puddle of water yang kami sering Masya nampak Masya Allah, Allah Maybe Ada kot benda yang ikut balik dari pulau Sentosa Wallahu a'lam. Okey, cerita yang agak straightforward. Kita kekurangan masa sebenarnya lagi 15 minit ni, masya-Allah. Okay. Baik, kita lanjutkan dengan kisah selanjutnya. Leha, over to you. Ah, apa kata kita nanti just ambil lagi two more stories, maybe Elfi Leha? Tak boleh. Lain kita bawa boleh. lagi podcast ah. Boleh, boleh kita boleh, bawa boleh, boleh. podcast. Lah, eh? podcast, podcast. <coughs> Okey. Hai okay. eh. Okay, assalamualaikum ustaz, Ruk dan ustaz Tam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ni boleh cakap kat mana? Ah uh, jap, ini misatu? tu? Mm. ni kan. Yes. Okey, boleh. Okey. Cerita ini adalah pengalaman saya semasa saya tinggal di rumah ibu bapa saya dulu di Taman, Taman Jurong. Ya. Rumah ini memang selalu ada perkara pelik-pelik ataupun gangguan, tetapi ia telah menjadi satu kebiasaan bagi kami sekeluarga. Dan ka dan kita dan kita pun tak take any action and just live with it. So it give me the goosebump when I recall what happened. So let me share with you a series of events that had happened at my parents' place. Uh, so ni compilation lah of apa yang telah berlaku hmm. eh, kat rumah dia. Okay. Uh, one of them is we, semasa dia umur tujuh tahun, abang saya masuk ke dalam bilik dan bilang, Oh, kau kat sini eh. Tadi aku nampak kau lari-lari in circles dalam bilik solat. Aku panggil kau, kau buat bodoh. Tu yang aku Tu yang aku pelik masuk sini nampak kau. Ah, jadi tak tahu apa dia nampak lah abang <laughs> dia tu eh. Ha. Ah. Then next is sering ke, sering kedengaran bunyi jatuh ah, sering ke, jatuh. kedengaran bunyi benda jatuh di dapur Tapi tak ada apa-apa Dan juga pernah terdengar bunyi seperti cermin atau kaca yang besar jatuh Uy. Dan berkecai da, dengan kuat dari storeroom Tapi bila cek memang tak ada apa-apa Next one will be kedengaran bunyi Kedengaran seperti bunyi perabot ditolak Bunyi goli, bunyi ketuk-ketuk dari siling Sesuatu perkara yang biasa Terutama sekali di waktu malam hingga subuh Ia tetap tidak berhenti walaupun kami sedang mendirikan solat Atau laungkan azan Ia akan bermula dan berhenti dengan sendiri Next is ibu saya seorang suri rumah yang kita semua panggil dengan panggilan nama mama. Sering terdengar panggilan mama, mama di siang hari semasa kita semua keluar kerja atau sekolah. Oh siang hari pun kacau eh. Ah <laughs> usah uh, ni. Okay. dan uh, saya dan adik sedang bermain laptop di dalam bilik. Lalu terdengar suara memanggil namanya. Adik saya menyahut tapi tiada respon. Dan apabila kami melihat di luar Beliau sedang mendirikan solat Ibunya ha, Ibunya uh, Ibu saya juga pernah uh, Merasakan pintu bilik tidurnya Seperti ada orang paksa buka Semasa beliau tidur malam Tetapi bila beliau bangun untuk cek Kita semua dalam bisik masing-masing Tengah tidur hmm. okay. Ha. Okay, Pada satu malam Saya merasakan seperti angin tiup dengan kencang Biasanya saya akan bangun dan tutup tingkap sendiri Tetapi pada malam itu Saya berperasaan panik di, sangat, di saat terjaga dari tidur Dan bila saya buka mata Saya terus mencari Ayah Beliau pun datang dan buka lampu bilik saya dia, Lepas tu dia cakap ayah dia Ayah tolong tutupkan lampu tingkap boleh tak ha. Selepas dia tutup tingkap Dia toleh dan tanya saya Eh mana kapet rumah, ah, bilik kau Dia kata ha. Saya pun terpanjat Rupanya kat, kapet Kapet tu ada di bawah katil dia ha. Ha. Huh? Ha. Dia, bawa kat, dia bawa katil dia lah Lagi satu benda Kenapa Nu buka semua oh, Kenapa Nu buka Nu ni nama, nama dia eh? Ah, no. oh. <laughs> eh, nama gelaran, nama gelaran. Ha. Nama gelaran. Ha. Bukan nama sebenar Bukan ha. Kenapa buka semua pintu almari Lalu beliau tolong tutupkan semuanya I was in shock and confused Bayangkan it uh, is a built-in wardrobe Dan semua pintu atas dan bawah atasnya dibuka. Biasanya mm. kalau pintu atas tu tak boleh tak boleh buka sendiri kecuali dia guna stool untuk panjat buka. Tu yang tinggi lah, tak boleh buka. Hmm. Eh, dah eh. basi rumah dia. Saya tak boleh tidur, tak, tak, boleh sambung Sama. malam tidur. Next, selalu kedengaran bunyi ketuk-ketuk di dalam built-in wardrobe. Ma. Nah. <laughs> bunyi dalam wardrobe. Saya selalu hairan. Kerana built-in wardrobe tu dipasang di dinding dan di dinding bertentangannya ialah dinding dapur yang kosong Hih. dan tak ada apa-apa. Ha. Seperti yang dikatakan aa, sebelumnya kami sekeluarga dah terbiasa dan aa, dengan kejadian pelik begini. Adakah ia satu gangguan atau tidak? Kami pun tidak pernah bincang tentang ini semua. Sekian terima kasih kepada Ustaz Ruk dan Ustaz Tam kerana sudi membaca kongsi kisah saya. Panggil lah you all Guys, gangguan Cata, tu <laughs> Gangguan Banyak <laughs> ke? Lah. Teruk sih gangguan yeah. you <laughs> Tapi dia boleh tahan pula eh Ha? Huh? Dia tahan tak pasal dia, ta dia orang tak terfikir this is gangguan hmm. lah. Dia macam uh. there must be scientific evidence before for all this. <laughs> I don't think <laughs> it's a <chaos>. ghost. <laughs> I don't think it is a, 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 a normality. <laughs> <laughs> para kisah Rukia SG, para penonton kisah Rukia KSG um, memandangkan masa sudah suntuk saya minta maaf saya hanya kita hanya dapat 8 kisah saja insyaallah dua kisah yang saya bilang tadi saya akan share pada melalui YouTube live saya dah bilang Dora saya dah message minta maaf kita akan bawa kepada podcast eh untuk recording so sekarang kisah yang terakhir lagi 8 minit kita serahkan kepada Leha dengan tajuk oh yes sekejap cerita ni bukan daripada Singapura. Cerita ceritanya daripada Brunei mm. Okay, jadi shout out tu kawan-kawan dan sahabat-sahabat dari Brunei Darussalam. Insyaallah. Right. Over to you, Kak Leha. Okay. Assalamualaikum Ustaz Ruknudin, Ustaz Tamlika dan semua KRSG family. Saya harap anda semua sehat dan dalam lindungan Allah selalu. Nama saya mm, dari Brunei Darussalam dan maaf saya banyak bergantung pada Google Translate untuk menceritakan kisah ini. Kisah seram ini dialami oleh nenek dan dua orang anaknya Iaitu mak dan adik bungsu mak Mak pada masa itu masih kecil Mungkin dalam lingkungan usia 8 ke 9 tahun Mak sekarang berumur 40-an So this happened a long time ago Nenek satu hari telah menerima satu panggilan kecemasan. Saudara kami memberitahu nenek salah seorang distant uncle saya telah membunuh diri kerana ada perselisihan perselisihan dengan salah seorang anaknya. Uh, dia susah eh. Uh, bunuh diri by drinking poison. Innalillah. Dia meninggal pada waktu malam dan nenek saya memutuskan untuk melawat si mati Nenek membawa bersama dua orang anaknya Mak dan adik Si Mati, uh, uncle dia eh, Saya tinggal jauh di kawasan Pedalaman terpencil hmm. Perjalanan dari rumah nenek Ke rumah si Mati mungkin Dalam tiga jam perjalanan Ui, Jauh tu hmm, Jauh. Untuk pengetahuan ustaz Kami berbangsa Iban Orang Iban, insyaAllah uh, Dalam budaya Iban, mayat selalu disimpan Selama dua hari atau lebih bagi menunggu ketibaan saudara. Jadi nenek merasa perlu menziarahi awal untuk mengelakkan penge, pengemubian eh pengemubumian lewat. Hmm. Okey, selepas uh, menziarahi mayat, jam sudah lebih kurang 1 ke 2 pagi. Nenek saya memutuskan untuk pulang dan salah seorang saudaranya menghalangnya berkata Jam sudah lewat. Tidurlah di sini. Esok pagi je kamu boleh pulang. Nenek menolak dengan sopan dan meneruskan perjalanan. Dalam perjalanan balik, larut malam di jalan yang gelap dengan dua orang anak dalam kereta, tiba-tiba nenek ternampak satu susuk di tepi jalan. Nenek pada mulanya menyangka itu adalah seseorang. Nenek memperlahankan kereta dan memberi laluan kepada susuk itu supaya dia boleh melintas dengan selamat. Upon further inspection, susuk itu kelihatan sedang terapung. <laughs> sambil melintasi jalan raya Seperti hantu pocong Aduh. Tetapi simpul simpul di kepala terbuka Dan simpul di bahagian kaki pun terbuka hmm. Mum described the figure as pale, lifeless. The car was on the left lane, the figure crossed from the right side slowly to the left side of the road. Pada ketika ini, mak dan aunty saya beku dalam ketakutan. They were screaming, hugging each other out of fear. E. You imagine, sih? Uh, eh? Ya, yeah. tu imagine. Yeah, yeah. Eh? Mak dengan ah. anak pergi-pergi. Ah. <laughs> oh untuk God. pengetahuan ustaz, mak dan aunty saya ketika itu masih beragama Kristian. Tapi tetapi mereka bersekolah di sekolah kerajaan dan banyak belajar ilmu Islam. My mom not knowing what to do just recited what little she knew. She recited Al-Fatihah dan surah Al-Ikhlas loudly and repeatedly. Eh. Ketakutan Allah. situ Tapi time tu eh, belum dia belum Islam. Ah. Eh. Kira uh. dibacalah, dibaca. Lah, lah dia, baca. dia belajar hmm. yeah. kat sekolah. Masya-Allah. Masya-Allah. masya Selepas bacaan susuk yang melintas tiba-tiba hilang perlahan-lahan. <coughs> Nenek at that time just kept quiet and continued with the journey while comforting her children. Apabila tiba di rumah, Nenek memberitahu Datuk apa yang berlaku. My grandpa is a skeptic. Dia tak percaya. Eh? Ah, dia tak percaya. Datuk saya menepis Nenek dengan mengatakan ia mesti seseorang yang cuba menyemberang. Kamu terlalu banyak berfikir tapi seberang tapi tak apa pun Itulah. mana seberang eh kan? kena bila tapi lah. terpakai ya. pergi saja baca <laughs> sehat, ya. keesokan harinya datuk mendapat tahu daripada orang kampung bahawa kemalangan sebenarnya telah berlaku berhampiran tempat nenek saya melihat sosok itu tapi ada accident lah kat situ kemalangan yang teruk impaknya sampai memutuskan kepala mangsa astagfirullah, astagfirullah. sebab eh, tu, dahsyat syah eh isi kat brunei ni oh ya. Allah. The figure must be related to the freak accident. Remembering how, uh, remembering the incident now, Mom said that's how your grandma knew I already had little intention to convert to Islam. Mom always wanted to convert, but this incident sort of increased her faith more in Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Years later, Mom and Auntie converted to Islam. My grandma is still a Christian. That's it, Ustad. Please help me fix the story to make it more scary. Tak apa, dah scary <laughs> <Sorry>. sangat. <laughs> you can change the position of my paragraph to make it more suspense. Okay, if you happen to choose this story, thank you. This was relayed by my mother and to believe it or not, up to you. Like always, hehe. <hihi> Assalamualaikum. Ah, <hati> uh, para penonton kisaru KSD Eh, dua benda yang membuatkan seram eh. Satu is Dia dah nampak itu pekik peki terpeluk-peluk tau. Hmm. Yang kedua tu bila dapat tahu sebenarnya kat situ ada accident kepala putus. Ya, yeah, so that's why dia terbuka. Hei. Tak, tak boleh ikatlah benda tu kan. Oh, Allah taala oh, alam eh. Oh, Apa pun yang berlaku ingat itu bukan roh mereka yang telah meninggal, roh orang yang meninggal balik ke barzakh di dalam dimensi berbeza. Itu adalah penjelmaan jin. Kan ada pandangan mengatakan boleh jadi boleh jadi korin. Ya, yeah, jin yang berpisah daripada jasad badan Allah Ta'ala alam yang penting itu bukan orang Itu bukan roh orang yang meninggal Itu adalah jelmaan jin Eww. okay. Jadi, itu saja cerita dia Cerita dia itself that explain everything Dan uh, beliau merupakan seorang Berbangsa Iban daripada Brunei Eww. Jadi ya. ingat agama kita tidak mengenal Bangsa dan tidak mengenal negara Semua united as one Yes. Eh, Jadi syarat seluruh tu kawan-kawan kita teman-teman sahabat daripada Brunei Darussalam, daripada Malaysia pun tadi saya dah nampak, daripada Indonesia pun ada, daripada ada Netherlands. Netherlands pun ada Germany. Germany pun ada uh, ada yang di uh, Abu Dhabi dan Dubai. Dubai, Dubai UAE masya-Allah tabarakallah, masya, Allah, Allah. masya Allah. Oh. Dan uh, kami berasa banggalah eh alhamdulillah kerana You menjayakan masa dengan kita. kita kita pun tak tahu timing kat sana berapa kan. Hmm. Dan, terima kasih diucapkan. Dan, dan tidak lupa juga uh, semua kisah Rukia family jangan lupa doakan saudara saudari se-Islam kita di Palestin. Tak kisah doakan je eh. Go je. Sekarang semua dah tak ada sembunyi-sembunyi. Cakap terang-terang doakan semoga Allah selamatkan mereka. Hmm. Belajar sedikit sedang saudara Islam dengan sejarah sebelum sampainya hari kiamat. You akan nampak nanti macam mana Rasulullah SAW terangkan pada hadis sahih yang tanah tu nanti akan dibebaskan. Tetapi yang betul-betul akan ambil balik Palestin ialah Imamul Mahdi. You kena check hadis tu. Means you tahu the victory will be ours. It will just it will just be ada orang kata waiting time game. Pelan-pelan Dan of course sekarang kita nampak resistance dan sebagainya kita mendoakanlah. Kita kat sini kita tak boleh buat apa-apa. Siapa yang mampu donate donate, siapa yang mampu doakan doakan, siapa yang mampu create awareness silakan. Benda tu tak boleh lepas dan ingat ada orang kata I take neutral stand. <laughs> Kalau you baca surah Al-Fatihah, sampai pada ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin maghdub tu diterangkan ialah orang-orang jahat tu kita tahu kan orang jahat apa saja yang kita maksudkan kalau you belajar surah al-fatihah dalam mendalam you tahu siapa yang surah al-fatihah tu maksudkan kita tak dan, nak sebut dan, je ha, kita <laughs> tak nak sebut je dan ini wahyu daripada Allah Subhanahu taala ni bukan kita cakap <coughs> jadi just be careful fahamkan dan kita belajar sejarah Islam Jadi kita tahu siapa akan menang Dan kita tahu macam mana nanti the take over That will be very interesting InsyaAllah Dan kita akan kuat bersama-sama InsyaAllah Terima kasih kepada penaja kami uh, Alfie dan Liha Kerana sudi menaja InsyaAllah Dan sementara itu Mungkin kita boleh baca sedikit komen-komen Yang kita komen, tak eh? sempat InsyaAllah Haji Kit Tapi Kita boleh ambil daripada atas Amin Kit bersama kita eh, InsyaAllah hmm. yeah. Khadir komen komen oh, uh, banyak uh, komen oh, oh, oh. Yeah. <laughs> masya Allah ya <laughs> yes, salam okay Salam ustaz dan ustaz tam Cikgu Masnya kirim salam Oi, Masya Allah Cikgu. Waalaikumsalam Cikgu kita Zaman sekolah oh, ha. Cikgu Masnya Is our ha. principal Allah. Allah. Masa kita primary school Secondary yeah. school kan. Cikgu Masnya ni Sekarang ni uh, principal, eh? principal. Madrasah Wak Tanjung Masya Allah Shout Madrasah Wak Tanjung Tempat kita belajar Terima kasih kepada anda semua Kita berada di kerusi ini Sekarang ini Dan para penonton Kita ambil kesempatan Bagi anda yang ingin Menderma secara ikhlas Untuk Madrasah Wak Tanjung Dipersilakan untuk yes. Visit website Madrasah Wak Tanjung Yang Madrasah kami Berikan yeah. sumber ikhlas anda sekarang Sek, saya tunggu. <laughs> Okey. Terima kasih. Okey daripada Lebai Fazli Senyum, bagaimana nak bina self confidence <laughs> lepas belajar ruqyah? Jadi diterangkan pergi merawat baru kita tahu akan kehebatan ayat Al-Quran. Uh, tuan Fazil Fazil ni tu, kan yang perukiah tu lah yeah. uh, dia perukiah mapan juga, eh. Masya-Allah Masya tabarakallah. Ta dia hmm. lebih lama daripada kami masya-Allah. Yeah. Okey, insya-Allah teruskan eh ooh kita tanya jawab berapa yang perlukan per episod ah uh, itu Leha yang belanja kita lah <laughs> kerana kita viewer, yeah, viewer boleh share-share sponsor setiap share, share episod eh uh, boleh saja Tapi uh, episod ni khas memang mereka sponsor lah yes, kalau yes. live ni memang khas untuk mereka kerana mereka yang tolong kita lah okey dari Anisa Latif salam semua waktu bapa saya di hospital Makcik saya bawa seorang lelaki untuk jumpa bapa Turns out dia scan scan ayah saya dan mengatakan ayah saya ni sakit kerana ada benda yang makhluk yang bertinggi di belakangnya. Refleks. Refleks tu ada bubble tu memang memang buat eh? Ha? Oh. <laughs> Kalau kita gini kobotlah. Oh ah, okey. Okay. <laughs> Kalau gini? Tak ada bubble pula. Okey. Ah okay. uh, pasal kita suka benda ni okay, ya? Sorry <laughs> sorry. Ya. Yeah. Uh, okay. minta maaf uh, puan Anisa, itu memang refleks. Eh, tak ada kes -kes -kes. Satu reflect Nombor dua Jangan percaya apa dia cakap yeah. Jangan percaya Eh, Okay next Ini oh. eh, lagi Ustaz setiap malam Ada benda kacau anak saya Benda tu akan Tarik kaki anak saya Dengan kasar Atau pusingkan dia From side position To position ke depan Why ya? Eh? Gangguan lah. <laughs> eh, hey, awak nama Nur ni, even sometimes, saya rasa saya kena pegang dengan benda tu. I don't record this video for proof. Adakah ini sihir? As we did, Ruki Abin Abedin. Sila email video tu, thekisarukiasg at gmail.com. Saya nak tengok dan mungkin saya akan reply from there. Ya, yeah, please. Mail pun, sometimes do. kena pegang, kena tendang. <laughs> eh, hey, ini jin naughty lah ni. Main kasar lah ni. Ha. Main kasar. Ha. Bahasa utara lah. Okey, okey. Okey, Muhammad Faizal Osman. Macam mana kita boleh agak rumah tu ada problem ke tidak? Sama ada berhantu ataupun tidak ataupun neighbors dari neraka <laughs> <laughs> neighbors from hell eh, orang kata eh. what are the telltale signs okey pertama sekali um, banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kadang kita tak tahu eh rezeki kita di tempat rumah baru tu perumahan baru tu contoh dia dah beli dengan Leha dengan Elfi dia dah beli sekali tempat tu problem itu kadang-kadang ujian tapi kalau you suka rumah tu you rasa semua okey contoh kita masuk dengan ayatul kursi ada diterangkan para dalam hadis yang sahih bacaan Bismillahirrahmanirrahim. la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samian alim tiga kali syaitan tidak akan masuk rumah you baca you masuk ayatul kursi wa ila hukum akhir Allah wula, sampai Allah Al-Baqarah apa sampai ya? akhir al ya amanar -Rasul, rasul masuk baca bila baca you masuk you rasa okey bismillah the price is right you tengoklah contoh tak ada COV dan sebagainya angkalah jangan fikir banyak kalau nibs yang you kata dari neraka tu saya tak leh buat apa-apa Cuma dikatakan kalau dalam Islam sunnah hadis yang mafhumnya kita berbuat baik pada jiran. Mm. As much as possible kalau dia memang perangai mufarakah. Mm. You jangan hina dia orang, tak payah high bias biasa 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 je, jangan gaduh. Eh? Mm. Yes. Yep. Next comment. Uh, pernah mimpi the split of the moon but the public parties I'm in my teenage years. Ambil gambar ET. Dua bulan happily. By the time I realize I bangun. Very weird. Kau kira macam ni lah dan macam Nabi lah kira Tak lah gurau guru, guru, guru. <laughs> <laughs> Itu hanya sekadar mimpi eh. Tak semua mimpi tu perlu ditafsirkan apa maknanya Kadang-kadang yeah. tak masuk akal apa-apa pun eh. It's a uh, You know your brain cells are at work When kita tidur pun Dia sebenarnya tetap aktif juga eh. Mm. Okay Next cerita Oh ni saya baca ah, ni start ah, Saya ah, kan? ambil sikit Okay Eh uh, Yang uh, tu Di atas, atas Nak bawah Bawah yang biru tu Uh, eh. Sebuah nama Alright Okay um, Sahaya Tilara. Dua jenis ketukan yang tak menakutkan Ketuk-ketuk Ramadan Dan bila pintu hati diketuk Dia kena macam gini Dua ketukan Ketukan Ramadan Dan Pintu hati diketuk Okay Faham Okay Salam Okay boleh boleh silakan uh, Apa ni Danger 6 Salam Ustaz baru saja semalam Mak saya cakap Makcik saya pernah di offer Scan jauh ha? Straight away saya kata Mak Is this red flag Betul Baik danger 6 Baik you, Danger 6 you, you memang danger yang baik lah. you, you punya gitar pun Nak putus tu Dia string eh? okay. <laughs> dia, dia, main gitar apa tu ha. Gitar tak nampak ah. Agak-agak apa ya Fender Cik. kot kot ha, Munah Assalamualaikum Ustaz Ustaz Mau nanti-nanti Bagi bercerita pasal Karin Oh boleh Boleh boleh. Korin versus jin penyihir. Ni dua benda yang berbeza. Eh, ni dua benda yang berbeza. Mm -hmm. Okey. Dah habis eh? Ada lagi bawah-bawah. Ada bawah-bawah lagi. Sukiman bin Sukijan. Ini kan kita no comment. Eh, kita no comment. Cuma tak kita boleh lah ya, ni, ni. Tak boleh jawab lah ni. kita no comment. Cuma kita, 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 tak ada ilmu pasal ni. Kita tak ada ilmu pasal ni. Tapi kita doakan insyaAllah sahabat-sahabat saudara se-Islam kita di Palestin sihat. Dan Baik. selamat. Semoga Amin. Allah merahmati mereka. InsyaAllah. Okay. Dah habis eh? Okay, Ustaz with very good sense of humour makes it more interesting. Of course. <laughs> <laughs> Kita, okay. uh, okay. you naikkan atas atas. sikit tadi ada dia sebut nama nama Ustaz Ustaz lain lain. Uh, atas lagi, atas lagi, uh, atas, lagi. Uh, atas lagi, atas lagi. Uh, Ahdi Eh bukan uh, atas lagi. Sorry eh. Kita ada satu je. Uh, atas lagi, atas Subhanallah. Uh, sorry sorry sorry. Ada satu satu satu. Tak ada. Jawab jawab jawab. Ah tu, Muhammad Okey. Okey, so ni nama-nama yang saya nak terangkan. Uh, yang nama saya dengan Ustaz Ruk tu tak penting eh. Ah. Okey. Malaysia ada Ustaz Wadi Anwar, Ustaz Zahid terus. Ustaz Wadi Anwar ni bagus dengan sirah nabawiyah dan pada orang kata eskatologi, benda-benda yang akhir zaman semua diterangkan dalam hadis yang sahih. Ustaz Wadi memang solid. Saya dah tengok dia lama dan saya check reference dia. Saya kadang, -kadang curious kan. Walaupun ustaz kita check reference, dia memang solid. Ustaz Azhar terus pakar dalam bab fiqih. Ha, kalau perbandingan madhahib, kemudian dia pun terangkan manhaj salafi. Dia pun terangkan. So kalau contoh you dalam berpegang pada manhaj salafi, dia terangkan dalam empat mazhab, imam khalaf-khalaf semua dia terangkan juga. Mantap. Ha, you dah kata tok fiqah di Malaysia, eh, dia terangkan. Indonesia ada Dr. Khalid Basalamah. Dr. Khalid Basalamah manhaj salafi, sirah nabawi ada top. Kalau Malaysia Ustaz Wadi, Ustaz Auni ada, Kemudian oh, di ni, eh. eh? Hmm. Kalau di Indonesia Ustaz Dr Khalid Basalamah padu. Kemudian ada juga Ustaz Hadi Hidayat, Ustaz Abdul Somad dalam pakar dalam bab hadis. Singapura <laughs> kita saya nak satu guna. Din, apa -apa. Tak ada apa. Tak ada apa. Kita tak boleh compare tak boleh complain dengan semua kita ulama nama. Kita reflect ke orang je. <laughs> kita buat ruqyah saja. Kita tak hmm. bab fiqh, buat akidah yang lain kita tolak pada guru-guru yang lebih mapan. Di Singapura ramai asatizah yang bagus sebenarnya. Cuma mungkin you belum jumpa lagi. There are some good ones. You boleh check, boleh check banyak eh through many different platforms belajar. Lagi-lagi bab aqidah, bab Kena belajar jadi kita berilmu. Jangan satu hari nanti Allah tanya apa kita buat dengan hidup kita. Kita kaya raya, keluarga besar tapi sangat malang, anak-anak kita tidak beriman, tak solat dan sebagainya. Kalau boleh apa yang Rasulullah larang, Islam tak kasih buat, kita jaga sebaik mungkin. Eh. All of us are work in progress dan sebaik-baik anak Adam itu yang membuat kesilapan yang bertaubat. Maksudnya Allah nak cakap yang terbaik, orang yang dah buat silap, pasal dia taubat. Itu yang terbaik. Eh, Baik para petugas Haruki okay, Aziz kita akan berhenti sampai di sini. Last comment Nurah Rashid. Eh, hilang. Assalamualaikum para semua dari Iceland. Wow. Hmm. My Sunday afternoon selalu menonton live program dari you all to make a say. Iceland semua ais ice, eh dia punya land dia. Bukan. <laughs> yeah, sorry, sorry, tak lakai. dia tempat sub zero motor combat. <laughs> <Okay>. <laughs> Terima kasih bagi yang menonton kami secara live dari seluruh pelosok dunia. Kami ada permintaan untuk setiap kamu yang melihat pastikan eh, share kepada 10 orang supaya lihat live minggu depan bersama saya dan Ustaz Tam eh. sekali lagi terima kasih ucapan kepada penaja kita pada hari ini Elfi dan Leha di atas sponsorship pada episod kali ini dan episod mendatang Alhamdulillah eh. baik sekian saja dari saya Rundin Zainul Elfi Muni Leha Ramli sekian Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Thank you Thank you